بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد ينرمتي أبو طلحة سلاكو mudir Baitus Salam al-Fadhil Ustaz Zahiruddin Zabidi belah saya ni selaku uh, editor kepada uh, kitab yang kita nak bincang ni hakikat pelik dan ajaib makhluk Raib. yang sebenarnya tafsir surah al-jin nah ya. muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian di alam nyata dan juga di alam maya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada pagi yang ceria ini 10 hari bulan 9, 2023 Kita teruskan salah satu daripada acara uh, Yang tetap di uh, Baitus Salam ini Iaitulah acara Majlis Ilmu Jadi majlis yang dipilih untuk Pagi ini iaitu tentang ulasan ataupun uh, disebut daurah daurah ni panjang sebenarnya kita lebih kepada ulasan kepada kitab tafsir surah al-jin tafsir surah jin ni jadi kita akan uh, tengok insya Allah lah, secara ringkas-ringkasnya tapi sebelum ana mula dulu kita beri peluang kepada editor untuk menceritakan pengalaman dia Uh, dengan jin dalam surah al-jin. Ha ah, macam mana dia cara dia tu. Jadi apa yang dia jumpa, apa dia dapat? Nah, ha, lepas tu baru kita ulas. Supaya kita tahu isi kandungan malam lepas dia ulas ni, bawa minit ni nak balik pun boleh dah sebab tahu dah isi kandungan tu. Ha rahsia-rahsia sudah sudah terbongkar kata orang. Ha, tapi kita nak nak yang detail pula lepas pada nilah. Insya-Allah kita akan tamatkanlah perbincangan kita ni pada waktu yang ditetapkan uh, biiznillahi azza wa jalla. Jadi dipersilakan Ustaz Zahiruddin untuk mengulas selaku uh, editor yang dah baca buku daripada awal sampai akhir. Mungkin dia lebih ingat daripada saya. Sebab dia baru baca. Kita kita tafsir ni mula i, bila ni? Bila mula? Nanti dia pula boleh jawab. Ha. Ataupun dia pun tak tahu juga. Ha dalam mukaddimah dah. Jadi kita tahu berapa lagi ni. Tak apalah kita serah ke pengolah dulu. Mudah-mudahan ada apa orang panggil gambaran awal eh, tentang uh, kitab kita ni, tafsir surah Al-Jin. Faliatafaddal masyukur. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd uh, Fadil tu Syekh Tuan Guru Datuk Doktor Abdul Basir Abdul Rahman Hafizahullah uh, Yang juga dikenali, lebih dikenali sebagai uh, Doktor Abu Adas Madani Dan uh, Syekh Abu Talha selaku Tuan Rumah Nganjur dan seterusnya hadirin hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Uh, Hakikatnya naskah yang berada di tangan tuan-tuan dan puan-puan ini adalah hasil catatan berdasarkan kuliah subuh setiap hari a uh, Syekhuna bermula daripada semenjak sebelum uh, lebih aktif ketika selepas Covid-19 tempoh harilah. Jadi sebelumnya sudah ada catatan uh, tapi catatan secara teratur uh, dan juga lengkap itu bermula lebih kurang dalam bulan September tahun lepas oleh seorang hamba Allah yang misteri lah. Ana duk tanya uh, Dr. Basik siapa ni NZNY ni. Dia tak nak sebut sampai sudah. Sampai Ana duk terbawa-bawa sebab kita duk buat buku ni kita nak tahu lah siapa yang menulis sebenarnya ni. Pertama kena minta izin. Kena dapatkan kebenaran. Eh? Yang keduanya nak tahulah siapa supaya boleh bincang ada benda kita tak setuju dan seumpamanya. Tapi dia sampai sudah tak bagi tahu. Sehinggalah Allah Ta'ala bagi ilham lah. Oh rupanya. Ada kita tanya dia sendiri siapa? Kalau baca mukaddimah tu N, Z, N, Y. Eh? Ya pastinya N itu ni. Ha, ni apa, ni apa tu Allah Ta'ala. Itu rahsia. kita tanya dia. Baik, yang kedua. Surah Al-Jin ini sangat dekat dengan saya secara peribadi. Disebabkan bidang kajian saya di peringkat master dan PhD berkaitan dengan pemikiran beragama orang Melayu. Dan saya sebelum tu ada tulis tentang syirik, khurafat dan tahyul Mistik di alam Melayu dan seumpamanya Jadi kita berkesimpulan Bahawa antara isu besar Masyarakat Melayu, bukan Melayu sajalah Masyarakat Islam sebahagian besarnya adalah Jauhnya Cara faham kita Ataupun cara akses ke alam raib Khususnya berkaitan jin Perkara raib, raibiyat, samiyyah Dan perkara-perkara lain lah. Jin, iblis, syaitan sampai ke orang Melayu ada konsep orang bunian dan pelbagai lagi mambang dan seumpamanya tanpa mambang, ah, mambang. biasa Piramli punya filem betul lah hai mambang tanah mambang laut mambang angin tu nak lah. tapi kita perasan intipati utamanya adalah kita perasan kenapa orang Melayu boleh macam keliru tentang hakikat iman kepada alam dan makhluk gaib sehingga dia boleh akses dia Uh, sumber dia akses kepada alam dan makhluk gaib itu Tidak hanya Quran dan Sunnah Tapi kadang-kadang ber, Dia berpegang kepada apa yang dipertuturkan oleh uh, Bomoh Pawan Dukun Dan seumpamanya Kahin, Sahir Dan juga uh, Kemungkinan daripada uh, Apa yang diperturunkan oleh tok Nenek Moyang kita Sedangkan akses ke alam gaib Daripada Kaedah kita orang mengaji Quran Sunnah orang Islam Sepatutnya hanya Kalau Allah wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah bila tuan-tuan baca dan juga kita akan daurahkan kita akan faham. Uh, nak kenal jin yang dalam hakikat yang sebenar jin nak dapat tidak mesti balik kepada bagaimana pencipta jin tu sendiri bagi tahu tentang jin. Barulah kita faham sungguh-sungguh tentang jin. Tapi yang kita dok tahu pasal jin selama ni baca mastika. Eh? Jumpa Bomo yang Tok nenek moyang kita kata ah tu jadi mengarut tu. Eh dan sebagai uh, apa nama penutupnya semoga naskah kecil tapi bermanfaat ini boleh betulkan eh manhaj akidah dalam memahami hal-hal gaib yang mana Rasulullah bila terima Quran tu memang untuk betulkan benih antara perkara-perkara asasnya. Eh? Jadi tak muncul dah uh, masyarakat yang solat, puasa, zakat, haji yang tak tinggal tapi tok bomo Pawan dukun dia tak tinggal juga. Semayam apa semua dia tak tinggal. Pergi haji umrah okey. Solat puasa apa nama tu aurat okey. Tapi bomoh pawan dukun pun tak tinggal juga. Ini benda yang sangat-sangat kita nak selesaikanlah dalam perjuangan dakwah kita ni, dakwah sunnah dan seumpamanya agar mereka ni tinggal sungguh-sungguh. Tinggal sungguh-sungguh benda yang bersabit dengan yang kita sebut tadi. Dan itu insya-Allah adalah intipati kefahaman daripada surah al-jin ini insya-Allah. Barakallahu fiqh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aku ada nak tanya soalan. Tentang, <laughs> pasal dia ada tulis tentang apa <laughs> ini? Rafak ada masjid. miskin. Rafak Kita bagi lagi tamut. Oh, <laughs> Dia, bagi, <laughs> okay, uh, dia bukan, <laughs> nak ambil pulang. <keras>, sebab dia <laughs> ada kaitan dengan cik. Ya. Yeah. Dia minta Ustaz Zahir. Teruskan sikit lagi. Ulas saya buku dia. Ada buku. Dia. <laughs> tak ada. <laughs> Masalah apa -apa. Uh, dia, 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 dia buku, buku, on the way, on the way. Tak, oh, hmm. nah, buku ni ada, buku Mesti Alam Melayu ada, nah, soal, ada, <laughs> ada soalan, <laughs> Nantang, boleh Jin. Soalan Jin. <laughs> soalan Jin. Soalan nikah Soalan Jin. Soalan Jin. Soalan Jin. Soalan Jin. Soalan Jin. apa Jin. Soalan Jin. Soalan Jin. Soalan Jin. Soalan Jin. dah, Jin. Soalan Jin. Soalan Jin. Soalan Jin. Soalan Soalan Jin. Soalan Orang panggil duduk dalam masyarakat kita ni. Belum dah pelik tu. Ya. Ada khulasah lah. Hurasah. Baik, khulasahnya setakat yang saya duk baca lah. Ha, dan juga tulis buku tersebut. sebut. Uh, begitulah. Maksudnya, bila Islam datang ke alam Melayu, masyarakat kita menerima secara total. Kerana ia berpunca daripada para pemerintah zaman tu, maka masyarakat pun Islam. Tapi satu benda yang kita kena ingat, Islam adalah agama yang paling bongsu maksudnya sebelum Islam datang dah ada agama Hindu dan Buddha dan juga animisme dinamisme. Jadi nilai-nilai itu juga dibawa bersama ketika mana Islam datang. Dan Islam yang datang pula bukan Islam yang sebagaimana kita sebut sebagai Islam Quran dan Sunnah lah. Islam yang sudah ada percampuran yang pelbagai abad ke-15 16 ni di Mekah ketika itu golongan yang paling mendominasi adalah sufi falsafi. Yang disebut sebagai uh, aliran Ibn Arabi dan seumpamanya. Maka jangan pelik kalau kita dengar dan selama ni cara-cara masyarakat kita Islam adalah Islam yang mistik. Islam yang minat pada benda-benda nak jadi kebal, nak terbang, minat pada karamah tu, karamah ni. Memang itu orientasinya. Tapi kita tak bincang bab tu sebelum ni. Lagi mana-mana asal punca-punca perkara tu berlaku. Jadi bila kita telusuri dalam bidang akademik dia panggil genealogy ataupun uh, riwayah lah. Latar belakang di sebalik, oh ini Sebenarnya latar belakang pemikiran apa nama masyarakat kita maka pada saya uh, kita boleh kenal pasti obat yang terbaik eh penyelesaian yang terbaik untuk uh, jadi jangan terkejut kalau kita duk sembang kedai kopi tiba-tiba ada orang duk bincang pasal Nur Muhammad martabat tujuh nak menjadi wali macam mana tamo akhir ni dengan sihab yang dah jadikan Allah itu Muhammad Muhammad tu Allah apa uh, pangkat itu semua memang latar dalam 1000 tahun ini punya kaedah pemikiran beragama dan cabaran kita di Malaysia berbeza dengan cabaran di Saudi dan di tempat-tempat lain jadi ini memerlukan satu kita kata perincian dan penguasaan ilmu-ilmu sosial yang lebih detail untuk kita kena pasti satu persatu masalah dan akhirnya kita datangkan dengan solusi yang terbaik sebagaimana uh, dakwah yang dibawa oleh para asatizah kita lah ha, begitu tuan-tuan dan puan-puan rahimahullah Uh, sekadar khulasah daripada pemerhatian saya dan bidang kajian saya yang sebenarnya adalah bidang pengajian Melayu nak faham orang Melayu berfikir pasal agama mereka ni macam mana kenapa lagu tu kenapa semayam bang tak tinggal minat kepada khurafat tahayul mistik ni minat pada bomo minat kepada tapi semayam bang tak tinggal lagi besar serban lagi minat benda tu pula dalam setengah keadaan tu lagi banyak cincin lagilah dia punya ha, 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 eh ada lagi banyak kerih, lagi banyak dia punya <laughs> kita kata ha, sehingga saya buat kesimpulan itu belum lagi cerita khidir lah apa semua tu maksudnya kita buat kesimpulan akhirnya kita kata Islam agama wahyu bukan agama mistik kita umat Nabi Muhammad bukan umat Nabi Khidir Nabi Khidir tak ada kaitan dengan kita eh Nabi Khidir satu watak yang Quran sebut tapi tak jelas pun nama dia tapi orang Melayu dengan Nabi Khidir ni dia punya dia punya minat tu dia punya zuk tu lain macam ini benda-benda yang kita kena perhatikan dan itu memerlukan penelitian yang detail lah satu persatu wallahu alam saya ingat uh, pada rekod sebab uh, jemaah datang nak dengar tok guru kita jadi fadilah tafadhal masyuk terima kasih kepada ustaz Zahiruddin Zabidi kajian dengan nama ni kan cuma tak jumpa tu lagi ha, dia kalau baca dari buku jin tu dia tulis editor dia tu Zahiruddin dan seperti dia sebut tadi ana pun uh, heran juga dengan Zahiruddin dia berani rempuh masuk dalam samudera alam Melayu yang yang banyak misteri tu ha, itu dia jadi buku-buku dia membongkarkan cerita-cerita alam Melayu dulu kita buat wacana buku uh, khurafat alam Melayu kepada dia. jadi ada jadi alhamdulillah uh, terima kasih uh, ustaz Zahir walaupun uh, sekejap tapi insyaallah Mudah-mudahan uh, ada pencerahan dalam tajuk yang kita ada kaitan dengan tajuk kita. Sebenarnya kita juga sedang menunggu kedatangan buku tapi nampaknya tak sampai-sampai lagi. Kita kena mula dululah. lah ha, sebab sahabat kita ni dia nak talaki. Dia panggil nak talaki ni kalau ada kita tulis selalu, baru baru sedap Ha dia kita penulis buku dengan penerbit buku sedikit berbeza. Penulis dia nak orang baca penerbit dia nak orang beli. Ha, lain. Awak beli tak baca tak apa. Yang penting fulus sudah mati. <laughs> ha. Kita pe penulis tak beli pun tak apa. Yang penting orang baca maklumatnya kita ada. Tapi kalau tak beli nanya juga. <laughs> Macam mana nak baca tak? Ha, so, jadi kita kata itu di antara perbezaan lah. Kita tak bukat-bukat dengar ke penerbit marah. Penerbit pun nak suruh kita baca juga. Tapi dia tak marah. Sebab anak jumpa dengan orang, uh, kita contohnya bila kita ada daurah apa-apa bila kita main kitab lain dia beli pula kitab tu dia kata sebenarnya ustaz kitab yang saya beli ni sejarah Mekah ni ada dah dekat rumah tapi oleh kerana jumpa ustaz nak tanda tangan pula hari ni kata waktu baca kada lagi dia pun mikir dia kata rasanya plastik pun tak buka lagi ha, -ha. ha punya lah dia punya semangat tapi bila jumpa tu eh, ni dia bukan nak baca juga dia nak nak tanda tangan tu mahu tu dia panggil sanak tu tinggi dia sanak tu kena tinggi jadi ada anak gurau lah dengan jemuah. Oh. Ana kata para jemuah oh sekalian, kita ni kalau kalau apa ni kalau apa uh, beli beli ada uh, baca kita akan tanda tangan di belakang. Jadi hari ni kita tanda tangan di awal dulu. Siapa dah khatam, tahu yang dapat tanda tangan belakang ni itu tanda dia sudah baca. Ha, sanak tinggi ni, tanda belakang ni. Ada beberapa orang yang pergi haji pun ni khatam di Mekah. Buku sejarah Mekah dengan Madinah, dia baca sungguh. Ha, sebab dia nak ambil tanda tangan belakang. Dia kata kelebihannya, kelebihannya belakang. Hak ni depan tu je. Lebih apa? Kelebihannya orang yang baca dapat ilmu, yang tak baca dapat buku. Ha, ada tu. Orang yang tak baca dapat buku, yang baca dapat buku dan dapat ilmu. Kata orang tak kenal maka tak cinta, macam mana mau cinta kalau tak baca? itu itu istilah yang digunakan oleh para penerbit. Baiklah, yang ada buku dah kita teruskan. Yang belum ada lagi tunggu sekejap lagi datang insya-Allah mudah-mudahan Allah taala permudahkan perjalanan mereka sampai ke sini dalam masa yang yang kita harapkan ini insya-Allah. Uh, jadi uh, ana seperti yang disebut oleh Ustaz Zahir tadi uh, pada masa awal-awal dulu sebelum PKP ni sebelum PKP ana dah tafsir Quran di masjid sajalah di Pondok Sungai Durian tu kita baca dua tafsir satu dia panggil tafsir pimpinan Ar-Rahman yang dikeluar oleh pejabat Perdana Menteri Malaysia. Kerana itu anak kata kitab pimpinan Ar-Rahman ni dia panggil kitab Malaysia. Sebab yang amat berhormat Perdana Menteri yang suruh tulis kitab ni uh, almarhum apa ni Tun Tunku Abdul Rahman. Ha. Tunku Abdul Rahman yang suruh, suruh tulis suruh Syekh Abdullah Basmeh dengan Mufti Haji Muhammad Nur. Muhammad ni Mufti Kelantan. Tapi masa tu dia jadi belum mesti dia duduk di Kuala Lumpur. Jadi dia orang ni tulis. kemudian satu lagi tafsir yang ana baca yang tu yang kita banyaklah tentang maklumat-maklumat, tentang tafsir-tafsir. nama dia Al-Muharrar al tafsirul Muharraril al Quran Al-Karim. Nah, kitab ni baru. Ana berjalan dengan dia kejar. Jalan dengan Muharrar ni orang panggil kejar. Dia keluar waktu belum kawit dulu, dia dia melintasi kita. Sebab kita baca seminggu sekali. Bila mari masa kawi, ana baca setiap hari. Mulalah baca petang. Di kata petang ni masalah lah. Kita nak sediakan makanan dan apa. Baca lepas isya. Bertembur dengan ustaz lain. Tak silap saya, Al-Fadhi Ustaz Dr. Zahazan. Tafsir juga masa tu. Jadi dia orang kata, keras bertembur ni. Jarwa ni nak tengok mana satu. Jadi akhirnya kita pindah lepas subuh. Nah, dia, Alhamdulillah, rupanya cabaran lepas subuh ni. Uh, kita yang ambil jadual tu dan mendapat uh, orang panggil dipersetujui oleh para jemaah maka bermulalah selepas solat subuh berjalanlah tafsir mula-mula ana -mula, tafsir juzuk 30 covid tak habis lagi <guluh> masuk 29 masih pkp lagi ya pkp 1 pkp 2 yang kita kenalnya masa pkp pak lu kena pak lu menteri menteri covid masa tu yang dok istih hari-hari tu budak-budak panggil Pak Loh, Ismail Sabri. Ha, dia memang panggil Pak Loh, kan. Ha, jadi dia cerita, masa tunggu-tunggu tak habis. Masuk ulat juzuk yang ke-27. Ha, sampailah akhir kepada saat dia panggil surah Al-Mufassal. Surah Al Mufassal ni surahnya pendek-pendek. Itu dia panggil surah Al Mufassal. Maka tak habis juga kau kita kata saya sambung balik yang anda baca dah sampai surah Al-A'raf. Ha, sambung balik, sampai habis kawik, PKP sudah tak ada, jemaah kata teruskan. Kita nak khatam Quran. Alhamdulillah perjalanan sampailah kita khatam. Jadi tafsir Muharrar tu selari. Ada kalanya down. Dia tak ada tak adanya cetak. Cari di riak dapatlah yang PDF. Saya baca dengan PDF. Itu yang dapat. Alhamdulillah pada 25 Ogos ini secara kita 2022 kita khatamlah surah An-Nas daripada awal sampai ke akhir. Ada pun yang yang tadi 20, 30 29 27 itu itu versi lain. Nah, versi tafsir lain. Nama dia Isyraqat Qur'aniyah. Lain kalau dengar dua dua versi tafsir ini, tafsir surah jin dua kali kita tak. Kita tafsir ini berbeza. Al-Muharrar ah, lain yang sana Isyraqat tu lain, dia lebih kepada sains dan teknologi. Ah, dia punya perbincangan. Kita pun letih kadang-kadang nak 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 tafsir esok ni. Cari panggil anak dulu, hak baru ambil sain dalam SPM. Sarah dulu sikit. Macam mana, okay, aku cakap esok tak kenal ke? Nya komen netizen ni bukannya kenal orang. Tok guru ke siapa? Kalau tak betul, dia komen belakang kat bawah tu. Salah tarikh pun sibuk kok dia ni. No. Oh. Contohnya hari ni Sarah, empat ini sepuluh hari bulan sembilan. Kita sepuluh hari Duk sibuk komen tu. Sibuk apa ke komen tarikh tu? Dengar Tok Guru mengajar tu baru boleh ilmu. Nah. Komen tu, admin akan betul lah sekejap lagi. Salah tu apa, apa masalah. Tapi itu dah mazhab netizen sekarang ni jangan main-main dengan dia dia komen letih kita. Mata kita kata kalau nak duduk di alam maya di alam Facebook jangan mudah mudah apa jangan mudah koyak. Ha, kita guna istilah kena guna istilah ahli Facebook juga apa? Ah, ahli Facebook ahli ah, dia panggil apa ni Mazhab baru ni TikTok. Ah mazhab TikTok bukan ada. Ah, jadi baiklah. Tengok itu dipanggil muqaddimah uh, tafsir yang kita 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 sarahkan di sini. Jadi kita pergi kepada hari pertama. Ha, muka surat hari pertama ni muka surat satu. Yang muka itu tu tuan-tuan baca lah. Itu cerita-cerita dia. Biasanya bila kita mula tafsir, anak akan mula dua tiga perkara. Yang pertama sekali kita akan baca muqaddimah surah. Muqaddimah surah ni dalam pimpinan ada dan dalam muharrab pun ada. Maka kita ambil muqaddimah surah menyatakan surah ini nama apa? Kemudian kita akan pergi kepada uh, surah ini turun di mana? Maki Madani. Dia dua ayat surah ni. Sama ada dia Maki ya atau Madani ya. Faham tak istilah Maki Madani ni? Maki maknanya turun sebelum Nabi kita hijrah. Itu dia panggil Maki. Marhalah Maki ya. Maknanya peringkat Mekah. Walaupun dia keluar daripada Mekah pun, Mekah juga. Kemudian peringkat yang kedua dipanggil marhalah madaniyah, peringkat Nabi kita sudah sampai di Madinah. Contohnya Nabi kita pergi ke Badar. Tapi masih dikira tak ada lagi surah Badar ke, surah Tabuk ke, surah apa lagi Hudaybiyah tidak ada. Yang adanya Makki Madani. Nah. Madani bukan Madani kerajaan ni. Madaniyah dia panggil surah yang diturunkan di Madinah, Al Ahdul Makki wal Madani. Jadi mana syarikat ni tak boleh sebut Madani sibuk sekarang ni. Nama saya pun dia komen. Dia kata, apa pasal awak anak Madani? Haa, ah, kata jangan pula, leh group Tunggu dulu tak. Saya guna nama Madani ni Semenjak anak saya lahir Anak saya yang pertama nama dia Anas Lahir di Madinah Tahun berapa dah tak ingat dah Yang pentingnya Ujung-ujung 90 lah Sebab anak berhabis habis UIA dah Nak sama master Jadi 25 tahun dulu sudah guna Madani sebab dia lahir Madinah. Jadi nama dia Madani. Ha, kalau lahir di Malaysia kita buhlah Kelantan ni. Jadi itu cerita. Tadi tak ada kaitan dengan siapa-siapa. Madani tu masa sebab kita anak kita lahir Madinah jadi Abu Anas Madani. Jadi kita bila sebut tentang surah ni turun nama surah. Kemudian kita akan sebut tentang uh, Makki Madani dan diikuti dengan uh, apa ni intisari kandungan dan objektif surah. Kemudian dia akan pergi kepada apakah isi penting dalam surah yang kita bincangkan ni. Ha, jadi anda tak baca semualah, tuan-tuan boleh baca tafsir ni. Atau kalau tak nak baca uh, tengoknya tengok je di playlist uh, tengok dalam Abu Anas tulis Halaqah Abu Anas Madani dalam dalam apa ni YouTube. Dia punya apa ni playlist dia tersusun. Alhamdulillah. Allah Taala lah balas jasa para admin yang menyusun uh, apa ni kuliah-kuliah kita dan juga lebih-lebih lagi kepada pencataknya. Ha yang mencatat ni bukan senang. Nama dia NZNY nama dia. Ya. Hmm. <laughs> Orang hmm. duk cari siapa dia misteri NZNY seperti the harody cari tadi. Kata cari sendirilah. Dah. Nama dia surah jin jin dia tak nampak. <laughs> Penulis dia pun tak nampak juga. Kita kata biarkanlah. Penulis tak nampak, tak usah nampak. Ha jadi bila dia, dia tulis a uh, bila sudah ditulis, dia akan hantar kepada saya. Bila kita tengok, kita buat pembetulan setiap hari. Kadang-kadang, dua jam, tiga jam masa penulisan, nak, nak ringkas balik. Sebab kita bercakap, dia turun naik. Ada kalanya ke depan, ke belakang, ulang yang sama tiga kali. Jadi peranan pencatat ni, dia akan ulas, dia ambil satu ya, poin itu. Manakala kita ulang tiga kali, dia jadi satu. Itu di antara usaha yang bukan mudah lah. Uh, untuk orang menulis sebab tu saya kata jazahumullahu khairah kepada yang merakamnya, kepada yang mengeditnya, kepada yang mencatatnya, kepada yang menyebarnya dan insyaallah kepada tuan-tuan dan puan-puan yang uh, apa ni mempelajarinya dan insyaallah kita juga akan jadi penyebar ilmu yang bermanfaat ini insyaallah. Jadi dalam surah ini surah nama surah tengok nama dia surah ni surah al-jin. Sebab apa? dia macam mana cara para ulama meletakkan nama surah. Karena itu dia kata adakah nama surah ni tauqifi ataupun ijtihadi. Dia dua ya istilah. Tauqifi maknanya nabi kata ini nama surah jin. Ini nama surah baqarah. Ataupun ijtihadi maknanya para ulama yang menyusun Quran tu letak nama-nama. Nah, jadi di sini ada yang mengatakan nabi sebut nama. Nabi sebut nama ataupun Uh, diambil nama itu daripada perkataan yang ada dalam tafsir Macam surah jin ini, cerita jin banyak Jin disebut lagi dalam surah lain Bukan satu ni ya. ha, Tapi oleh kerana dalam ni, jin itu banyak Maka diambil cerita jin ha, Itu dia panggil cara-cara nama surah Tapi ada nama lain lagi Tengok di sini muka surah 3 Surah al-jin perihal nama jin Kerana pada awal surah ini Allah SWT memerintahkan Rasulullah SAW, Menyatakan kepada umum bahawa baginda telah diwahyukan perihal jin. Nabi tak tahu pun. Jin mari dengar dia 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 apa ni? Dia baca Quran. Selepas tu diwahyukan. Qul uhiya ilayya. Tengok dalam tafsir nanti. Aku diwahyukan oleh Allah bahawa jin mari dengar ngajar. Ni hari ni ni. Waktu saya diulah cerita jin ni. Anda ke tak ada jin? Cuba tengok kiri kanan. <laughs> Belakang-belakang pak gelap tak ada jin ke tak? ah ha, berani buat dia mari ha, ha benda tak nampak tapi ada payah kita nak kira kalau nampak lagi payah jin ni dia tak nampak payah ke dia nampak lagi payah ha nampak lagi payah betul tak tak berani awak nak pergi masjid kalau jin tunggu tu jalan ha nak gimana ha celek mata mari balik semula hok oh, jin tak tunggu ni tak pergi masjid sudah Ha, kalau tunggu lagi tak pergi. Ha itu lagi berharap. Jin tak tunggu pergi tak pergi. Jin tunggu lagi tak pergi. Jadi Allah Taala bagi kepada kita ni kepahaman iman itu ma waqara qalbi, iman itu apa yang terpahat dalam hati. Jadi kita yakin, kita percaya, percayalah. Jadi yang kedua, tujuannya supaya diketahui oleh umum bahawa sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan sebagai rasul kepada manusia Nabi SAW juga diutuskan untuk menyampaikan tentang Islam kepada umat baginda dari golongan jin. Kita manusia ni, uh, makhluk ni yang bernyawa, yang bergerak, ada berapa kategori? Ha, berapa kategori ada? Yang orang panggil yang ada yang ada ada akal lah, ha, senang. Kalau orang lain lah itu masuk kambing, piri, payuh pula gitu. Ada tiga kumpulan. Yang pertama, malaikat. Yang kedua jin. Yang ketiga manusia. Jin, malaikat, manusia. Siapa dulu? Malaikat dulu. Lepas tu mari jin. Ha. Kemudian mari syaitan. Syaitan tu ada ke satu makhluk lain daripada jin ataupun syaitan dari kalangan jin? Ah ha, itu, yang, itu yang dibahaskan oleh ulama. Maka ya, maka di sini nanti sejak lagi kita, kita masuklah. Ini baru tanya-tanya nak suruh mikir. Ha, ilmu bertanya ni supaya kita duk, du, kaji. Kalau tak terjawab nanti boleh tanya. Nanti kita cari dalam buku ni mana jawapan dia, susunan dia tu. Maka kita kita tiga ada makhluk yang ada akal ni tiga makhluk uh, malaikat tak ada masalah malaikat ni malaikat la ya'sunallaha ma'amruhum wa yaf'aluna ma yu'maru. Tak pernah dia derhaka kepada Allah Taala selama sama sekali-kali kalau orang orang ceritalah yang jadi uh, jin yang apa ni yang derhaka tu asalnya malaikat berapa ustaz? Ustaz Zahir. Zahirudin tu jin yang derhaka nama apa? Dia kata, kata asal pada malaikat tu. Azazil. Kata dengan nama Azazil. Jangan buh nama <laughs> Nyanyi ke budak lagu ni panggil Azazil dia kata jin yang derhaka dia kata milal malaikat. Allah Taala sebut kana minal jin. Ha daripada jin. Dalam Quran kata jin, kita kenapa pula kita jadi dia daripada malaikat? Ha sebab itulah kontra di antara wahyu yang jelas ini dengan cerita-cerita yang di, yang dikatakan. Jadi kita kata tak usah tak usah dia kita kita ambil yang wahyu yang ada. Maka yang pertama malaikat, tak ada masalah malaikat dia malaikat tak pernah derhaka kepada Allah, Allah Taala sebut la ya'sunallaha ma'amaruhu wa yaf'aluna ma dia tak pernah derhaka kepada Allah Taala. Jadi kita tak dia satu kumpulan. Kemudian kumpulan yang dua, yang kedua nama dia jin. Kumpulan yang ketiga nama dia manusia. Al-insan, bashar. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok dalam kitab kita ni diutuskan kepada dua. Dalam surah Az-Zariyat ayat 56 Allah Taala bagi tahu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun aku tak ciptakan jin dan manusia kecuali supaya mengabdikan diri kepada Allah maka baginda Nabi SAW diutuskan kepada kita dengan jin bermakna jin tidak ada Nabi Nabi dia risalah dia terima daripada Nabi kita SAW nah, dia, tak ada, dia tak ada Nabi sendiri mana Nabi dia Nabi kita lah Nabi kita tu Nabi kepada jin cerita jin yang tambahan ni banyak lagi nanti saya cerita lepas ni mungkin tak ada dalam buku. Pasal tu dah dia kata baca buku tak jumpa juga hok oh, ustaz kata. Jadi kena mai ngaji juga akhirnya. Hmm. Uh, baginda juga diutuskan untuk menyampaikan tentang Islam kepada umat baginda dari kalangan jin. Ini kerana kaum jin tidak ada nabi dan rasulnya sendiri. Ha, dia tak ada nabi. Yang ketiga, terdapat golongan jin yang telah Islam dan beriman kepada Allah Azza wa Jalla dan rasulnya serta Al-Quran yang mereka dengar apabila baginda Nabi SAW membacanya. Surah ini juga tentang golongan jin yang cuba naik ke langit, untuk mencuri dengar maklumat wahyu, lalu mereka dilontar dengan panahan api bintang, dan lain-lain kisah ajaib dan pelik tentang jin yang terdapat dalam surah ini. Jadi kita ambil, uh, jin ini macam mana cara dia naik ke langit? Nah, itu, tak ada siapa tengok. Nah. Tapi ilmu wahyu, barulah kita tahu. Oh, jin dia naik. Dia bukan terbang macam roket, seng gitu tak. Macam gap apa boleh terbang ni? Putrom eh. Kau baik mai tak ingat dah. Lama tak tengok kata ni. Superman. Ingat lagi. Ingat lagi cerita budak-budak tu. -budak ha, jadi dia bukan terbang aja lah, tu. Dia lain. Dia dia bertingkat naik. Ah, ha, dia tenda naik. Oh, fakatah macam mana dia naik? tanya jin. Kita tak tengok, tanya tengok apa ni. Hmm. Baiklah. Itu itu dia panggil tentang nama jin dan hakikat intisarinya, intisari kandungan surah ini. Kemudian dia panggil mak makasid, objektif surah ini untuk apa? Dan kita pergi kepada isi penting. Apa ke isi yang ada dalam kandungan surah ini? Yang pertama, sekumpulan jin mendengar Al-Quran dan mereka beriman dengan Al-Quran. Allah SWT juga menyatakan tentang kata-kata jin sebagai respon Tak kala mereka mendengar Al-Quran yang dibaca ha, Jadi lepas ni kita tengok Memang kita akan dipukul oleh jin berat Dia panggil bahasa karen ni apa dia? Sentak ke apa dia? Kita disentak oleh jin Sebab apa? Sebab kita pergi dengar Tak pergi dengar kuliah ni Berapa kali balik cerita ke isteri, ke anak-anak rumah? Berapa kali? Eh? tak ada royak pun. Apa dia? Ada tak baik lebih kurang mengaji. Ani. Ah, Pernah dah balik sudah keluar ni semangat ni tulis belaka ustaz bagi tahu. Balik panggil isteri ke anak-anak mai sini abah nak cerita. Ada tak? Ada. Ha, ada alhamdulillah. Tapi banyak banyaknya malu pula kalau bini tanya. Ustaz cakap apa tadi? Ah itulah. Orang suruh pergi tak nak. Ah. Ya sebenarnya dia tak dengar pun dia buat buang kat belakang. Nah, jadi kita kata ini ini jadi masalah kepada kita. Tengok G, nanti kita belajar dengan dengan jin. Ada benda teknik yang kita kena belajar dengan jin. Dan mungkin juga, ini jangan salah kot eh. Mungkin juga kita kena belajar teknik syaitan. Ha, hari ini kita bongkar belaka. Teknik jin pun kita ambil, teknik syaitan pun kita ambil. Ha, kalau lebih-lebih lagi kita panggil semula Ustaz Zahir mari sini. Biar dia cerita pula, bagaimana lah, manusia ni ambil teknik daripada syaitan, saya boleh jadi ahli sihir yang terhebat terulung dalam dunia ini. ahli sihir yang paling bijak sekali yang paling kuat sekali ada satu kuliah yang saya cakap khas tentang sihir tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman kita di uh, YouTube tajuk dia dosofsar sihir dia kata para pengkaji para ulama Islam bagi tahu ahli sihir yang paling kuat sekali power yang paling power sekali disayangi oleh syaitan dia ambil Quran dua buah, Quran, dia tempat pijak kaki dalam tandas. Dia tok situ. Ha tuaq paling kuat kali. kuat sekali. Mana dia nak nak buang air, dia pijak atas Quran dalam dalam tandas. Jadi kita kata ni hok kaf. Mana kalau kafe ni tak tahu tarah berapa dah. Ha kafe kafe dah. Tapi darajat kafe tu nak kata nak kata berapa degree. Wallahu musta'an. Jadi tak sangat berat. Ha ini satu. Yang kedua jin suka mencuri dengar maklumat yang diterima oleh malaikat di langit. Malaikat terima wahyu daripada Allah Azza wa Jalla. Malaikat terima wahyu. Dalam hadis Nabi kata iza takallama apabila Allah Taala berkata-kata rajfatil bergoncang langit. Dan kata-kata Allah Azza wa Jalla. Yang pertama sekali sedar siapa dia? Jibril alaihissalam. Jadi malaikatlah yang bertanya, "Mada qala Rabbuna?" Allah Taala pernah apa tadi? Ha, jadi Jibril akan bagi tahu. Qala al-haq, Allah Taala berkata-kata yang benar, maka Jibril akan maklumkan kepada malaikat-malaikat yang lain. Itu dia panggil bila Allah Taala berkata-kata. Maka jin ni dia cuba attack naik, dia naik, dia nak cuba dengar apakah maklumat yang boleh dia boleh ambil di langit. Bila dia dengar, terus di atas nak kata apa? Atas wasa' ke, kata apa ke kepada bos-bos dia di bom ini. Siapa dia? Ni ahli-ahli nujum, ahli sihir, ahli-ahli uh, apa ni yang mengaku benda gaib ni, dajal-dajal ni. dia maklumkan. Jadi puak dajal ni yang yang cakap kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yasduqu marrah wa yakzib mi'ata marrah. Dia betul sekali cakap, seratus kali dia bohong. Sebab dia dengar sekali itu betul. Hak lain itu, dia kelentung belakang. Ha. Jadi, <laughs> jadi sepatutnya lah kita tak boleh percaya dengan buat jin ni. Nah, jadi jangan tak percaya. Mereka kerja naik. Jin yang nakal akan turun ke bumi lalu menceritakannya kepada golongan nujum dan tukar ramal. Mereka ini akan ceritakan kepada orang ramai bahawa akan berlaku sekian-sekian kejadian. Lalu orang ramai menganggap mereka hebat dan tahu perkara lain. Tadi kita dengar orang masyarakat kita ni suka pergi rumah bomo. Raja dengar kalau orang pergi cari tuk bomo. Raja dengar. Tapi tak aje, gi eh? <tid> tak? Tak ngaku dah hari ni. <tid> raja dengar lah tapi tak aje, tak pernah pergi. Eh yang pergi tu lepas solat Isya dengan kuliah tadi. Kain orang kelate panggil kain telko. Kain sini panggil apa eh? Kain pakai solat tu kain apa? Kain telko. Dengan kain telko putih tu lagi. Bang, saya sakit kepala bang. Singgah rumah bomoh sekejap. Abang dia pun takut ke bini ni. Kalau tidak tidur luar malam ni, singgahlah rumah bomo lah, Dia tanya. Oh, Tok Ayah, ni apa sebab saya sakit kepala ni? Tok Ayah pun keluar air, air ni kau berasa musing. Ha. Dia kata orang rumah dia, tangga dia beradak dengan tangga awak, itu yang buat awak. Percaya. Ha, ini ini di, antara, jadi puak-puak ni, ataupun orang yang sakit ni, bila dia sampai, sebelum dia cakap, si bomo bagi tahu. Oh, awak sakit sekian-sekian. Tak turun kereta lagi, pergi tahu. Macam mana dia boleh tahu? Ha, sebab apa dia boleh tahu? Sebab kita ni ada korin. Pernah kita tidur sedar rasa macam ada orang sebelah. Malah ni tak tidur sorang nak puas. Main dengan cerita jin sangat dak. Ha. Pernah dengar? Dia panggil kita ni ada qarin. Termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam ada qarin. Dia di kalangan jin. Tapi Nabi kata, Allah Ta'ala apa ni rah, bagi rahmat pada aku, aslama. Aslama. Jin dia tu Islam. Masuk Islam, selesai masalah. Ataupun dia panggil, dia baca dua satu. Panggil aslama wa aslamu. Aku selamat daripada gangguan dia. Sebab dia tak boleh kacau. Ataupun aslama dengan mana? Dia masih Islam. Jadi, hak Nabi pun ada juga. Ha. Jadi Nabi tak kacau. Tapi kita ni dia kacau. Maknanya bila kita orang ni, orang sakit ni nak pergi rumah Bomo, ketika itulah jin qari dia dia akan WhatsApp kepada jin untuk Bomo. Ha, saya tak tahu lagu dia guna DJ ke siapa dia. Mesti jangan tanyalah tu. Yang pentingnya interaksi tu ada. Jadi bila dia turun tak turun kereta lagi, Bomo mari. Oh, mu sakit gini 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 ya. Kagum tak kagum kita? oh, kagum. Wish cok bomoh ni. Bau dah, tak ada cara, tak, tak sempat cerita lagi. Dia sudah tahu. Ah, ha, sudah. Oh, kita punya tak asuk tu tinggi tak tinggi? Tinggi. Tak kira bomo lain, hon ni habis sekali. Lebih-lebih lagi bomo yang paling bijak yang dianggap oleh uh, oleh pengagum ni bomo ni, kalau dia boleh cerita siapa yang buat kita. Ah, oh, tu hebat. Kalau dia pergi, ah eh, bomo uh, ada yang buat masalah awak ni, tapi saya tak boleh cerita. Ustaz apa lagi ni? Dia nak dia nak suruh kita kata benda tadi. Ha, nak, nak suruh kata dia tu dibuat oleh orang. Dia dibuat dikenak oleh orang, dikenak oleh jin. Baru dia punya naik taraf. Jadi itu dia panggil interaksi sama-sama jin. Kori ni dia ada. Jadi orang ni anggap uh, tahu benda gaib lah. Oh, ni, orang kita ni tahu benda gaib dah sebab hebat. Baik. Nombor tiga, ni khulasah ni. Kalau tak tak baca semua ayat ni pun sudah cukup ada lapan perkara ni. Ha. Alhamdulillah. Oh ini. Yang ketiga, apabila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilantik menjadi Rasul, jin-jin itu tidak dapat lagi naik ke langit untuk melakukan hal tersebut. Ha. Bila bila Nabi dilantik Rasul, jin naik, dia dilontar oleh Syihab. Syihab ni orang panggil apa dia panggil? Taik bintang. Meteor. Baik bintang. Kalau kita nak pok musim langit tu pia ya. dia naik kenapa noh? Eh dia pun kagum dia tu apa sebab eh? Kenapa eh? Dulu rilek ya kita naik, boleh dengar cerita turun. Sekarang ni maklumat tak ada, susah nak mau cari makan macam ni. Ha ni susah hati kau. Susah mau cari makan dia kata maklumat tak ada. Ha. Jadi dia pun siasat siasat-siasat dia dia, menge dia dia lantiklah orang ni ke timur, orang ni ke barat, orang ni utara selatan. Akhirnya dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, baca Quran, dia kata inilah sebab. Sebabnya pintu langit tertutup dengan sebab inilah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dapat dirapat kesan. Jadi tak boleh naik lagi, naik kena lontar. Tapi mungkin ada yang terlepas. Cerita-cerita tu masih lagi dapat di di, di apa ni? Dicuri oleh pihak jin, dia panggil mencuri maklumat, mencuri maklumat. Yang keempat, apabila Allah SWT nyatakan bahawa jin sama seperti manusia, terbagi kepada dua kelompok, iaitu ada yang beriman dan ada yang kafir durhaka. Nah. Okay, ambil kita, oh, tak ada lagi. Humphrey oh, tak ada dah? Dia orang tanya ni. <laughs> oh, tak ada Tak ada orang wakah. Allah. Baik. Bila, apa sini, Um, jin ini ada dua kumpulan. Ada yang baik, ada yang tak baik. Ada yang beriman, ada yang tak Macam manusia juga. Maka kata di para pengkaji, tidak betul orang kata sebaik-baik jin sejahat-jahat manusia. Gaji dengar tak? Zalim kita kepada saudara kita, ikhwanuna minal jin. Kenapa kita kena kepada jin? Sebaik-baik jin sejahat-jahat manusia. Lish. Manusia jin yang baik-baik. Dia akan masuk ke syurga nanti. Kenapa awak kata sejahat apa ni baik jin jahat manusia? Tidak. Manusia jahat jahatlah, jin yang jahat pun jahat. Jin yang baik baik. Yang beriman beriman pada Allah Azza Wajalla. Nah, cuma kelemah lemah lemah dia nya dia tak ada nabi sendiri. itu saja. Hmm. Uh, maka bila kata jin beriman, manusia beriman. Jin yang jahat derhaka, manusia derhaka. Ah ha. daripada dua-dua kelompok ini keluarnya syaitan. Manakah dalil syaitan itu bukan satu makhluk lain tapi syaitan mari daripada dua makhluk ini. Mana dalil? Eh? Ha. ha. Surah yang paling banyak kita baca pagi petang siang malam, qul a'udzu ha. birabbin nas. Nah. Sambung. Malikin ha. nas, ah ilahi anas ha ah ha. sudah jawab dah dia sendiri jawab tapi tak perasan belum ni tak baca tu ke surah ni tapi tak tak tahu Allah sendiri sebut bahawa minal jinnati wan nas mana syaitan tu syatana syatana mana hak penjahat dan di kalangan manusia di kalangan jin mana kalau jin ada syaitannya kita tak nampak manusia juga ada syaitan itu orang panggil syaitan, kepala hitam. Kau duduk curi bagi orang, kau duduk kena ke orang, itu, itu pun syaitan. Nah, Ini pasal mana kalau kita, sebab tu dalam ayat, dalam tafsir surah An-Nas uh, tu, yuwaswi sufi sudurina. Yang mewaswaskan dalam hati manusia. Yang waswas kita ni, jin yang tak nampak, dia mari. Dan manusia juga waswas. Ada atau tak ada? Nah, sahabat kita ni, insyaAllah kita doakan supaya Allah Ta'ala beri kepahaman mudah Islam dapat kepahaman yang baik ha, jadi ini saudara-saudara baru kita Alhamdulillah Barakallahu fiqh uh, Sabbatahu Allah ala al-haqqi wa ala al-islam kita doakan insyaAllah yang istiqamah ha. maknanya kita boleh faham bahawa jin ada yang syaitan manusia juga ada syaitan jadi syaitan manusia itu iaitulah orang yang jahat-jahat itu penderhaka maka itu di kalangan di kalangan syaitan di kalangan jin minal jinnati wan nas tak ada jin jahat tu mari daripada malaikat, tidak ada. Ha, kalau ada lagi cerita asal dia cerita apa? Itu kita kata kita tolak dengan ayat Quran yang mudah. Sebab itulah Allah kata fa fa sakana kana minal in, minal jin dia tu mari daripada jin bukan mari daripada daripada malaikat. Ha, tapi masyhurlah dalam kita kita lama-lama kita ni kitab Melayu kita ni ada lagi mengatakan bahawa dia tu mari daripada malaikat, malaikat jadi jahat. Mana cerita dah? Eh, Ah, eh natir. Panik nama ulah-ulah gula. Baik, yang kelima, dinyatakan balasan orang yang istiqamah melaksanakan suruhan Allah dan balasan yang buruk kepada orang yang lari daripada mengikuti al-Quran dan Al sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ayat ini. Yang keenam, Allah Taala juga memerintahkan kepada Rasulullah sallallahu agar menyampaikan segala ilmu yang telah disampaikan oleh Allah kepada mereka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketujuh, Allah s.w.t nyatakan bahawa ilmu ghaib hanya di bawah kuasa dan ilmu Allah. Tiada manusia yang tahu, hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak tahu benda ghaib kecuali yang diwahyukan oleh Allah Azza wa Jalla. Qul innama ana basyarum mislukum. Jadi ada benda ghaib yang Nabi tak tahu. Jangan oh dia kata apa cakap macam ni. Kita ini macam memperlekehkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kata kita tidak. Nabi sendiri bagi tahu, innama ana basyarun. Aku ni manusia seperti kamu. Tapi Allah Ta'ala wahyukan kepada aku. Maknanya, mana-mana yang Nabi kita salah wahyu, Nabi akan beritahu. Bukti yang paling besar, Nabi tidak tahu benar raib, iaitulah dalam peristiwa uh, hadisul ifki. Pernah dengar nama hadisul ifki? Tidak ada dengar. Cerita Aisyah dituduh. Melakukan perbuatan sumbang, tak baik. Dengan apa ni? Safwan Ibn al-Mu'attal. Nah, jadi sebulan Nabi tunggu wahyu. Menangis Aisyah dia kata, aku menangis. Kering air mata sebagaimana ayah Nabi Yusuf. Dia tak ingatlah nama Yakub. Terlalu sedih dia. Ha, jadi dia kata aku menangis ini sebagaimana menangis ayah Yusuf. Tak ingat. Nak sebut nama Yakub pun orang panggil uh, tak ingat. Itu maknanya sedih dia. Mana kalau Nabi tahu benar-benar, ah, <laughs> selesai masalah lalu. Tak payah dia cakap banyak. Hai, karutlah kau tu. Tak? Nah, Mari Aisyah, kita naik utah balik sekali. Gila. Tapi kenapa Nabi tunggu tunggu wahyu turun barulah kita selesai, boleh selesai ke masalah. Dan Nabi juga bermusyawarah dengan sahabat-sahabat. Tanya orang ni, tanya Ali, tanya orang ni, tanya orang ni, apa pandangnya? Jadi kalau tidak apa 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 guna musyawarah? Kalau tidak, kalau Nabi sudah tahu. Nah, jadi kita kata macam tu. Uh, tiada kuasa kecuali apa yang Allah anugerahkan kepada Nabi Golongan yang suka mereka cerita gaib adalah dari kalangan ahli nujum, tukang tilik, ahli teori dan seumpamanya. Ha ni, ramai kita ni ahli teori ada tak ada? Induk ramai Imam Mahdi keluar ada. Imam Mahdi dia berebut sekarang ni di antara ahli sunnah dengan puak Syiah. Puak Syiah kata Mahdi dia apa nama Mahdi dia? Hak sembunyi dalam sirdab dalam gua di di Hari-hari dia ambil kuda dia di depan pintu gua tunggu mahdi keluar. Ada kawan kita game lawak. Dia bertanya penjaga tu. Syekh, "Mun nak ke Mahdi keluar?" Belak dia kata, "Tak mau." Tu ulama syiah tu tulis, syiah ni kalau tulis Mahdi, dia tulis 'ain, dia tulis 'ain, kha, gitu dia punya istilah. Ajjalallahu al-khuruj. Semoga Allah Taala cepatkan keluar dia. Jadi budak-budak ni saja nak provokasi. Dia kata syekh, "Mun nak ke Mahdi keluar cepat. Dia kata, tak, tak mau. Kenapa tak mau? Kalau dia keluar, tak ada kerja lah aku. <laughs> Lalu ni aku boleh kerja jaga kodon lagi. Macam-macam mainnya dengan puak syiah ni. Puak syiah lah pelakon hebat dalam dunia ni. Kena nak tahu. Bukan pasal tak? Gidak, pernah pergi Madinah kan? Tengok dah syiah ada menangis dekat, dekat kubur Baken. Dia menangis, hu menangis kuat. Eh, kawan dia mari. Tegur dia, senang-senang je dia beritahu menangis. Sengih suka hal. Kita kalau tengah menangis, tak boleh nak suka. Nah, dia suka. Ketawa. Kawan tu pergi, menangis pula. Macam mana boleh sambung? dia dia boleh continue dia punya menangis. betul dia ketawa, dia suka balik. Itu dia panggil tangisan syiah. Orang kata dulu tangisan buaya. Tadi, apa ni? Air mata buaya. Kata-kata air mata syiah lebih bahaya daripada air mata buaya lagi. Ha, jangan main-main. dia boleh berlakon. Kemudian yang kedua ahli teori ni, Mahdi Ahlus Sunnah ni. Keluar sana sini sekarang ni. Tuan-tuan para perhatilah baik. Mana-mana gerakan yang berkait dengan Mahdi, dia akan jadi ekstrem di saat akhir. Nah, jangan ada main-main. Kita percaya sebagai ahli sunnah, kita percaya Mahdi akan ada. Tapi kita tidak sibuk untuk cari Mahdi. Yang tawan Masjid Haram, tahun 1001 Muharram 1400. Eh, hey, ramah tak lahir lagi kali ni. Tak, nah, tahun berapa lahir? Hijrah. Hijrah pun tak tahu dah-dah ni. Ha, ni masalah kita Kena cari dia punya ada alat ni boleh convert tahun tarikh kita lahir ni tahun 80 90 ni dia akan pergi hijrah berapa ha, kena ingat tarikh hijrah ni berapa tarikh lahir kita hijrah kalau tidak kita jadi macam tahun gajah ya ni. orang tanya nabi lahir bila tahun gajah bila tahun gajah tak ha, tahu tahu tahun tahu, gajah bila ha, itu kita ingat imam mahdi uh, apa ni Allah irham bapak saya rahimahullah taala waktu tu dia pergi haji dia tengok belum subuh ni tengok orang bawa keranda masuk dalam masjid Berduyun-duyun. Eh, ramai orang mati. Tak ada bunyi gempa bumi, tak ada bunyi apa ni, ada wabak ke, ada eksiden sasaran ke, tak ada. Tiba-tiba keranda banyak. Kejap masuk, masuk. Masuk tu bebas. Pintu Masjid Haram tu terbuka lah masuk. Tak ada kawalan polis yang ketat. Rupa-rupanya masuk tu bukan manusia. Dalam keranda tu, bukan manusia. Senjata. Senjata dia bawa. Lepas salat subuh, tem, tembok. Dia ambil rampas peka imam, dia kata saya khurjulakumul mahdi wal mahdi ini Akan keluar Imam Mahdi, Mahdi ada bersama kita sekarang. Hai. Arwah ayah ni kata, "Eh aku mengaji lagu lain. Tak ada Mahdi mari hidup main bawa speaker begini." Hai? Itu pentingnya ilmu. Yang di mana kita boleh dalam suasana panik gitu, kita boleh kesan bahawa ni mengarut ni bukan Mahdi. Ha, jadi pasal itulah orang mula cari pintu keluar daripada Masjid Haram, ada yang merangkak keluar melalui tempat sa'i macam-macam dan berlakulah uh, tembok apa ni gegar masjid kita kata ini semua ni teori-teori yang bermasalah baiklah maka kita jangan melampau hulu menyatakan bahawa Rasulullah adalah pemilik dunia dan alam ini dan baginda mengetahui segala yang gaib dan yang batin kerana pemilik alam dan dunia ini hanyalah Allah Subhanahu wa taala jadi ini kesimpulan daripada surah al-jin yang kita nak baik uh, kita pergi ke nombor 11 ayat yang pertama Surah jin ini berapa ayat semua? Lapan ayat. Lapan ayat. Eh? 28. Ah, tak ingat. Tak ingat berapa ayat uh, Ania, dia boleh. Eh, ani ada tahu dia ni. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal din faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah diwahyukan kepadaku bahawa sesungguhnya satu rombongan jin telah mendengar al-Quran yang aku baca mana nabi tak tahu jin mari dengar lalu mereka menyampaikan hal itu kepada kaumnya dengan berkata sesungguhnya kami telah mendengar al-Quran sebuah kitab suci yang susunannya dan kandungannya sungguh menakjubkan dia dengar Quran, dia kagum. Dalam tafsir, tengok nombor satu itu tafsir, huraya, huraya kepada ayat. Rasulullah SAW diwahyukan oleh Allah, di mana baginda diberitahu tentang sekumpulan jin, yang mendengar bacaan Quran, Rasulullah SAW tidak tahu terjadinya perkara tersebut, dalam kumpulan itu tidak sampai 10 orang. Jadi dia kata Nabi tak tahu pun. Tapi yang dengar tu nafar. Kalau kata nafar, sepuluh ke bawah. Itu mana istilah nafarun, maknanya dia kata dalam tak sampai sepuluh orang, sembilan orang, satu hingga sembilan, itu dia panggil nafar. Hmm. Sebab nuzul, nah ni, maknanya kalau kita mengaji tafsir, tadi saya hurai dalam buku kita yang baru ni, tuan-tuan kena cari kitabnya dah. Dapat dah buku ni? Kau Abshiru ni, dapat dah? Dapat warna kemarin baru rasmi di di Karangkerah. Jadi buku ni insyaAllah, kita akan jadi teks setiap bulan saya kuliah tak, tak nampak, berapa dia bulannya dia, alah dia nak jangok sangat tu jadi gini <laughs> letak dia depan ni. Ah, ha, tak letak, hmm. letak buku, tak ada, buku. Tak ada buku telah. apa Talha ni nak marah Apa dia beli ni bagi habis buku kita jual ni. Ah, gini. Jadi dalam, dalam buku ni dia panggil Wa Absiru. Ah, ha, jadi da dalam kita huraikan perbezaan di antara tafsir dengan tadabbur. Ramai masyarakat kita ni dia keliru antara tafsir, tadabbur, tadarus. Betul tak? Oh, majlis tadarus di masjid ni. Tadarus apa? Baca Yasin. Tu tidak tadarus nama dia tilawah, dia baca, sudah baca pakak makan. Habillah cerita. Tadarus maksudnya kita meng mengkaji, Muzakarah, ulang kaji itu dipanggil Tadarus. Tadarus sama sama ada kita kaji dari sudut bacaan, kita belajar, belajar tajwid, belajar, itu dipanggil Tadarus. Ataupun belajar tafsir. Yang kedua, ilmu tafsir Quran tu lain. Ilmu tafsir Quran ni, inilah. Kita mula dengan nama surah, kita mula dengan muqaddimah, kita mula dengan sebab nuzul, kita mula dengan apakah pandangan ulama tentang perkataan ini, apa maksud dia. Ji ni mari mana? Itu dia panggil tafsir. Ji ni, uh, Rupa dia macam mana? Ha, kalau ada lah, kalau ada wahyu. Kalau tak ada, tak usah cari. Ha, maka selepas daripada itu, apa kita tadabur daripada ayat ini, iaitu lah tentang jin, bila dia mari menuntut ilmu, ha, dia duduk dekat dengan guru. Kemudian dia balik, dia mengajar kepada keluarga dia. Ha, itu dia panggil ilmu tadabur. Maknanya, ap, tadabur ni kita fikir, ayat ini apa yang aku boleh ambil manfaat dan apa yang aku boleh buat. Itu dia panggil tadabur. Jadi kita kena beza di antara, tak ada apa dengan tafsir. Kalau kan saya kata, Tuan-tuan, kita ada majlis baca tafsir Quran. Tuan-tuan pergilah. Sebab kita baca tafsir. Tapi kalau saya dakwa hari ini, Tuan-tuan muslimi dan muslimat, mari sini. Abu Anas ini akan menafsirkan Quran. Tuan-tuan lari balik. Engkau nak tafsir Quran? Siapa awak? Nah, kita boleh pertikaikan kredibiliti orang tu. Tapi kalau dia baca tafsir, bukan salah dia. Dia baca tafsir. Cuma, pembaca tu kena faham lah. Apa yang sesuai, apa yang tak sesuai, apa yang sahih, apa yang tak sahih. Kenalah buat study, kaji sikit. Ini setengah-setengah tafsir dia bercampur. Dia bercampur dengan bahasa, dia bercampur dengan apa ni cerita-cerita Israelia. Banyak dalam tafsir ini dipanggil cerita Israelia. Cerita-cerita yang diambil daripada al Kitab. al Kitab ni kalau cerita saja, Nabi kata, apa ni, boleh dengar, boleh percaya, tak usah percaya, tak usah tak dusta. La tukadzibu wala tusaddiqu. Dengar ya. Ha, tapi kalau cerita Israelia yang menyentuh tentang kehormatan Nabi mesti kita kita tolak. Ha, jadi Israel ataupun luar daripada batasan akal. Macam dalam cerita Israelia, dunia ni duduk atas dua tanduk lembu. Ha, dunia duduk atas tanduk lembu. Jadi kita kena carilah riwayat ada ke Nabi sebut main tanduk-tanduk lembu lagi ni. Dah, orang apa pening kalau dekat atas lembu. Lembu besar mana ni? baca cerita. Nah, ataupun yang menyentuh tentang Ismatul Anbiya. Cerita Nabi Yusuf. Di antara nabi yang yang dizalimi dalam Isra' ini kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Sahabat ana, Dr. Ahmad Najib. Kalau kita boleh jemput mari sekali. Dia ni dia buat kajian PhD dia, orang nombor dua PhD uh, Malaysia di Universiti Madinah kajian dia tentang Israeliyat di dalam tafsir Tabari. Doktor kata, dua belah riwayat menunjukkan Nabi Yusuf. Orang panggil nak buka, seluar. Nah, sangat jahat dia punya dia punya riwayat tersebut. Nah, sedangkan Allah Ta'ala jaga Nabi Yusuf. Nabi, anak pada Nabi, cucu pada Nabi, tak pernah sabah dengan Orang kampung biasa pun tak buat macam tu. Nabi nak buat, tidak logik. Ha, maka cerita-cerita yang -cerita, -cerita macam ni, jangan dipercaya. Ha, jadi kita kena kena tengoklah nak baca tafsir, bukan semua tafsir. Baru ni saya tengok ada sekumpulan, kagum. Kami ni ustaz baca tafsir Ibn Abbas. Tak ada orang baca di Malaysia. Oh kata bijak pok ni. Dia duk sarah kita, kononnya hebat pok dia. Kata mana kita mau tengok? Dia pun tunjuk kita terjemahan. Tanwirul Miqbas. Fi tafsir Ibn Abbas. Bila kita semok tafsir ini, memang tidak sah daripada Ibn Abbas. Oh, kagum. Jadi pasal satu Ibn Abbas ada riwayat dia. Jadi kita mengatakan bahawa, eh, ini pakar mana kita nak jalan? Tak jumpa jin dah hari ini. <laughs> kita cerita sekat mana adalah buku jin itu kita boleh baca nanti. Hak ni, hak tak ada lagi. Tak ada, kita ke syarah. Nah, jadi maknanya Allah SWT bagi tahu kepada kita tentang bila mari sahabat, kita sahabat Nuzul tadi. Nak cerita beza di antara Tadabur dengan dengan apa? tafsir. Jelah gerak. Nah, ini kita majlis tadarus Al-Quran. Baca baca surah situ. Lepas tu pakak makan. Ini mana tadarusnya? Ya, kalau kata majlis tilawah pakak baca. Ya, kena faham. Sebab nuzul hadis riwayat daripada Ibnu Abbas bahawa Rasulullah sallallahu sedang berjalan bersama beberapa orang sahabatnya ke pasar Ukaz di Makkah. Ketika Rasulullah bersama dengan rombongan sahabat memuju, menuju ke pasar Ukaz Nabi kita tiba di satu tempat nama dia Nakhlah. Nakhlah. Rasulullah SAW dan rombongan berhenti untuk mendirikan solat subuh. Pada masa itu syaitan sudah tidak boleh mendengar lagi rahsia di langit. Syaitan tak dengar ada. tak boleh naik dah. Maka ia termenung, tiada tiada kerja. Ha, sedap juga ayat ni. Syaitan duduk relax, nak buat apa ni tak ada. Perkara ini menyebabkan berita-berita di langit yang dicuri oleh syaitan terhalang malahan mereka mendapat apa ni lemparan bintang-bintang sehingga terpaksa pulang kepada kaumnya. Jadi setiba je ia di tempat kaumnya syaitan pun ditanya apa yang jadi sehingga kamu kembali? Syaitan ni jin hok nakal itulah. Mereka menjawab kami terhalang untuk mendapatkan berita dari langit bahkan kami dikejar oleh bintang. Mana bintang lontar dia. Kaumnya berkata, betulnya Ustaz Zahir dia tulis syaitan itu jin kuat-kuat jin hmm. mereka menjawab kami terhalang kau menjawab kita tidak mungkin terhalang dan berita dan dari berita langit tentu ada sebabnya tengok dia pun analisa dia kalau kita tak boleh masuk mesti ada kes ada sebab dia cari sebab Bertebaralah kamu ke timur dan barat carilah uh, apa sebab yang terhalang ya mereka berpecah untuk menyiasat sebabnya Tadi saya cerita dah tajik tajuk ni kan Maka bertebaran mereka ke timur dan barat sehingga sebahagian daripada mereka pun tiba di Tihamah tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhenti untuk solat subuh Mereka mendengar bacaan Rasul serta memerhatikannya lalu berkata demi Allah inilah yang menghalang kita untuk mendapatkan berita dari langit nah, sebab ada wahyu turun mana kita nak naik tak boleh Kemudian mereka pun pulang kepada kaum mereka dan menyampaikan berita tersebut sambil mengkagumi Al-Quran dan membawa mereka ke jalan penuh hidayat sehingga mereka beriman maka Allah Ta'ala turunkan ayat ini surah jin ayat 1 sebagai pemberitahuan kepada Nabi SAW untuk diceritakan kepada umatnya tentang kejadian tersebut kisah ini didiwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim maknanya kisah itu jelas cuma ada lagi kisah lain yang disebut uh, tengok ni Maksudnya Rasulullah SAW tidak mengetahui perkara ini kecuali setelah diwahyukan. Mana kalau Nabi Nabi tahu dah, senanglah dia tengok. Ah, Jin mari depan, ah. Ya. tak jauh-jauh tak? Mari dekat-dekat. Ali tafsir mengatakan bahawa jin yang datang berjumpa Rasulullah SAW itu adalah jin daripada Nasibin. Nasibin. Uh, manakala jin yang berada di Nakhlah datang dari Ninawa. Ahab. Ini kena saruh pula cerita kita. Ha. Dia gini, ada ada kata Nabi jumpa jin ni banyak kali dia jumpa. Ada kata hak dia pergi ke Ukas. Hak tu dia panggil jin Nasibin, mana jin mari daripada Arab. Ada lagi dia panggil jin hak mari jumpa Nabi di Nakhlah. Nakhlah ni satu lagi tempat di jalan jalan kita nak pergi ke Taif, jalan baru ni. Ha, kita lalu ke bas kita akan jumpa Nakhlah. Wadi Nakhlah. Kita jumpa itu. Waktu anak tulis buku Mekah dulu Saya pergi ke Nakhlah ni Pergi cari Di mana ke tempat Rasulullah SAW Jumpa dengan jin Kebetulannya saya sampai di situ Mari daripada ta'ih turun Sampai di Nakhlah Maghrib ah, Kata Maghrib ni Orang tak main cari jin Maghrib ni Atas kereta kita Anak-anak kita Madani-madani itu duduk tidur atas kereta Kecil lagi lah Budak-budak kecil Saya balik tu anak Anak tu baru dah jadi dua Hai. Masjid cerah tapi tak ada orang lepas maghrib. Saya pun bagi masuk. Assalamualaikum. Saja nak teh. Nak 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 sekali lagi salam tak berani dah takutnya jawab. Sebab ada, ada satu peristiwa kawan kita belajar Madinah dia nak pergi, dia nak pergi ke Badar budak Arab. Dia berhenti solat di macam macam surau gitulah. Surau Arab ni kecil bukan anak-anak comel macam kita surau tepi kampung. Dia dia semak dia, dia solat solat seorang dia. Tiba-tiba dia walallahi amin uh, satu satu masjid tu bunyi. Ha sudah dia. Dia kata aku lari kan mesti jin pegang tak mau lari ke mana imam. Ha sudah. Ha. Dia pun cepat-cepat solat, sudah lari balik, lari keluar, naik kereta lagi. Saya pun duduk memikir, ya, aku ni kalau aku salah sekali lagi kan. Nyo jawab sungguh salah tu, saya tak ada lah ke mana aku. Ni budak kecil atas kereta ni. Jadi saya ambil pun saya keluar daripada masjid tadi, naik atas kereta, pergi. Tapi kita jumpa lah, wadi naklah tu. Jadi kata, yang ni, ada riwayat lain kata, ketika Nabi SAW balik daripada ta'if. Balik daripada ta'if, ketika dia dilontar oleh apa ni, oleh penduduk sakif, lontar Nabi, Nabi balik, maya subuh situ, Dia dengar. Nah, ha, itu Yang pentingnya, riwayat-riwayat tu ada, Kemudian apa apa jin kata tengok Jin memberi respon yang baik walaupun dia dengar sekali mengambil baca Quran tapi dia telah mendapat orang panggil maklumat yang baik Yahdi ilar rusydi fa amanna bihi wa lan nusyrika bi rabbina Kitab yang memberi panduan ke jalan yang betul lalu kami beriman kepadanya dan kami tidak sekali-kali akan mempersekutukan sesuatu makhluk dengan Tuhan kami tengok dia dengar sekali dia terus beriman dan dia telah membuat kepu apa ni khulasah ataupun rumusan bahawa kitab yang aku dengar ni yahdi ila rusdi yang menunjukkan kepada kebenaran. Maka dengan itu kami tak akan buat syirik kepada Allah Taala sekali-kali. sedangkan jin belum ni berguluman dalam syirik. Nah maka tengok apabila golongan jin sebut mendengar bacaan Quran ini mereka kagum dan terkesan dengannya lalu terus balik untuk menyampaikan kepada kaumnya. Yang kedua, mereka memperakui Al-Quran sebagai sebuah kitab yang memberi petunjuk dan panduan ke arah jalan yang betul dalam hidup. Yang ketiga, lalu mereka terus beriman kepada Allah dan berjanji bahawa mereka tidak akan sekali-kali mempersekutukan Allah dengan makhluk yang lain. Begitulah golongan jin yang mendapat petunjuk dan hidayah dengan hanya sekali mendengar bacaan Quran mereka juga terus berdakwah menyampaikannya agar jin lain juga beriman dan selamat. Ha. Allahu akbar. Jadi sifat ni ini yang anak kata kita kena belajar dengan tak edit jin. Yang pertama bila kita dengar kita kena buat analisa cepat. Ini kita dengar berapa kali dah. Kok oh, ni orang baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Pandangnya ulama-ulama salaf. Hmm, tak dengar juga. Hak ni orang-orang cerita pelik-pelik. Masih lagi duduk cerita hak pelik tu sedap. Baru ni anak cerita satu kes Ni berlaku sungguh ni Saya forum dengan seorang Ustaz lah kita sebut Nak sebut nama jawatan dia ke kan? Kau yang kenal susah Dia duk cerita hadis palsu Siapa tinggal salat ada lima belah Ancaman Allah Ta'ala beri Ada memang ada lagi tak jawi Dalam lagi tak afrah Saya mengajar kita tu Letih kita duk takhrib hadis Ah, sudah. Kita kata macam mana aku nak tegur ni atas pentas dia sebelah saya sebelah kita pun lepas dia cerita pelik Anak buat khulasahlah supaya orang dengar ni tidak terpengaruh dengan cerita tadi kita kata dosa besar tinggal solat kalau mengatakan solat tak wajib kufur tetapi hadis-hadis yang menyatakan ini mana kita isyaratlah jadi buat waktu selesai selesai apa ni majlis kita tegur dia Ustaz ni tengok saya nak hadir awak baca tadi. Memang hadir palsu. Dia termenung. Banyak tepat dah nak ceramah ni. Mana banyak tepat dia buat cerita palsu. Tak meraja Tak semak. Hak sedak lagi nya. tu. Anak-anak dia gapol gapo lepas ni. Ha. Pe bahasa katen. Mana lepas ni saya nak ceramah apa kalau hadir palsu ni di dibuang. Tak ada modal. boleh dengan hadir palsu. Kita kata subhanallah. Banyak lagi hadis-hadis ayat Quran yang menyebut tentang dosanya tinggal dosa, tinggal salat. Jadi kalau tak ada hadis plus sunni, tak ada modal nak cerita. Rupanya hadis plus sunni sedap menggoreng kata orang. Ha, ini banyak masalah kita sekarang ni. Jadi G ni analisa dia laju. Yang pertama sekali, dia boleh terima bila dia dengar yang baik dan dia terus berdakwah. Ha, sebab tu ada ulama buat analisa dia kata al-usul salasah. Asas kita ni ada tip yang, yang baik beberapa perkara. Yang pertama sekali, kita kena beriman dengan Allah. Beriman dengan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan berdakwah kepadanya. Le, ni kita beriman, Alhamdulillah. Tapi kita berdakwah ke tidak? Ajak orang lain masuk Islam. Berdakwah ke tidak kepada keluarga kita supaya supaya mari mempelajari apa ni mem memantapkan keimanan kita, mantapkan memahami sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuat ke tidak? Selalu-selalu takut orang marah. Tak. Nah, jadi kalau bila sampai bila kita nak seluruh Dok main gear satu daripada muda sampai ketua penat lagi ni. Nah, kereta formula ni dia kata ustaz, kereta ni tak pakai gear dah. Nah, pakai sekali masuk ke pakai gear Buat di rumah lah, betul tak? Jadi kita kena automatik juga lagi ah kita pun. Dakwah tengok jin ni laju. Kita baca jin, ai kita kata pelik jin. Allah Taala buih pada dia laju dia punya dakwah. Dia dia mari jumpa dengan Nabi, banyak lagi cerita ni. Tapi baca dia tadi, ayuh dia pun. Hmm. Baiklah kita baca lagi perabi bab satu ni. Amin abi berkat ni. Di antara ilmu yang dia dengar, dia dengar hak nabi baca tu, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi ilal haqqi wa ila tariqin mustaqim. Mereka berkata wahai kaum kami Sesungguhnya kami telah mendengar kitab Al-Quran yang diturunkan oleh Allah sesudah Nabi Musa. Eh, jin ini jin umur pendek ke panjang jin? Dia sempat dengan Nabi Musa alaihi salam. Sempat dengan Nabi Musa. Panjang umur dia. Satu cerita yang pelik, yang pelik. Nak dengar kita ni. Kau jadi Israelia pula. Kita marah Israelia, kita pula Israelia Ha. Anak pergi ceramah di satu negeri. Ini cerita betul, cerita saya sendiri. Sebelah kita ni, ada seorang muda lagi umur. Ay, nak kata macam mudalah dalam 20-an gitulah. Dia tengok kita macam peliklah tengok. Ai kata takut aku dia ni. Mana tengok orang pelik gini. Kita jangan tengok pelik-pelik orang. Orang oh, takut jadi. Ha dia tengok. Ay, kata pelik. Patut kebetulannya apa ni sahabat saya ni pegawai agama ni dia duduk sebelah ni. Dia kata sepupu tu jangan takut. Dia mata dia dia boleh tengok jin. Saya kata dia dia kata, dia begitu. ustaz ni memang pegawai jabat agama sebuah negeri yang masuk. Dalam video banyak cerita dia. Tapi dia tak ada cerita mengapu kosik kosik. Waktu tu kita berani cerita, berani ambil sanak dia tu. Dia boleh tengok jin. Allah Taala buka. Baiklah. Jadi selepas kuliah saya pun kita suka gurau kata saudara macam ni. Awak tengok berapa orang jin ada masa saya kuliah ni? Orang oh, kata ramai. Kuliah ustaz mendapat sambut tajin. <laughs> Main-main kita. Ha, oh, kata hebat kita maksudnya. Oh, ha, Sebab apa? Dia pun cerita sebab ustaz cerita tentang akhlak, tentang solat, tentang ni, dia suka. Lepas tu dia kata ada ustaz tertentu, kalau cerit -cerit ceramah ni, dia dah cerita bak, bak kahwin, bak bini gini, jin lari. Sebab apa? puah dia dia cara kahwin ni dia beratus tahu dia, dia kahwin jadi dia jadi macam tak nak bincang dah tajuk ni dia sebutlah nama ustaz sekian-sekian bila mari ceramah tempat sama yang saya pergi jin lari dia kata dia tengok oh, saya kata wallahu alam sanak yang sahabat kita tu ada saksi saksi cerita lah saksi tengok dia sorang yang nampak jinnya sahabat saya ni ustaz ni cerita kadang-kadang saya duduk dekat dia tiba-tiba dia melompat melompat kenapa kau oh, dah tahu, derah lari kau ni, nak tepuh aku sana. Ni lalu kat dia lalu kau dia. <laughs> Tapi bila dia, dia nampak, dia takut. Kita ni kisah tak nampak je sedap duduk ni. Oh kalau nampak macam anak kata tadi, tak. Tak pergi masjid dah kita. <laughs> jin duduk sengih berjalan. Nak gimana bang? <laughs> dia tanya gitu, klik lalu. Tak ada ya. Cancel. kita jin bari. Jadi jin ni tengok ni. Panjang umur dia, dia kata, unzila Jin ni dia mungkin dia sempat dengan Taurat lagi. Dia sempat dengan Musa AS lagi. Wallahualam itu panjang umurnya. Jadi ini dipanggil cerita jin ayat yang pertama ni sesalah kita. Hmm. Tengok penutup dan faedah. Ha. Ayat ini uh, golongan jin walaupun hanya mendengar kita ambil yang kedua ni. Golongan jin walaupun hanya mendengar sekali dan sedikit saja bacaan ayat Quran dan terus terkesan, faham lalu mendapat manfaat daripada Al-Quran dan terus beriman kepada ini. Bertentangan dengan kaum Quraisy yang hidup bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak kecil, ada dia kalangan keluarganya sendiri. Nah, keluarga nabi siapa? Abu Jahal ke Abu Lahab? Ya Allah, kan? keliru lagi ni. Ha. siapa dia pak darang nabi? Hah? Ah, dia kelah kata. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu. Ha, oh, sedap lah. Kita setengah-setengah penceramah ni. Oh, Abu Jahal. Pak sejarah Nabi? Khotak. Bukan Abu Jahal, Abu Lahab. Tabat tiada. Abu Lahab. Tengok. Abu Lahab, walaupun pak sedara Nabi, duduk sekali dengan Nabi di Mekah dan geng-geng pak Abu yang lain, dia dengar Nabi baca Quran daripada awal lagi, tapi mereka tak mahu. Jin sekali mari, Alhamdulillah mahu. Ini berlaku tak berlaku untuk kita hari ini? Berlaku ke tidak? Berlaku. Berapa ramai orang yang duduk, duduk dengan kita? Duduk dengan kuliah kita daripada awal sampai ketua. Tiga, empat, lima buah khatam kita. Tapi tak berubah juga dia punya perangai. Tidak berubah juga kepahaman. Dengan kita duduk ajar hak Nabi ni, hangguk. Nah, hangguk begini hak, hak Nabi buat ni. Tapi waktu dia berzikir ke, waktu dia apa dia ibadat, tak ikut. Tapi ada di kalangan sahabat kita ni sekali mari dengan kuliah. Nah, oh dia kata, oh ni hak Nabi ni. Oh, saya nak ikut. Ada kata pelaku dia. Ha, kita kata hidayah itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Hidayah milik Allah Azza wa Jalla. Allah Ta'ala yang beri hidayah. Perubahan manusia ni tak boleh. Karena itu dikatakan bahawa hidayah itu ada dua. Hidayah taufik itu kuasa Allah. Hidayah taufik kuasa Allah. Allah Ta'ala yang boleh ubah hati manusia. Kalau manusia tak nak ubah, tak, dia tak nak buat apa. Hidayah tul irsyad itu hijau kita para para asatizah, para pendakwah. Kerja kita memberi maklumat kepada orang, mengajar orang, itu kerja kita. Ha, tapi kerja, kerja nak suruh orang dapat hidayah, dapat berubah, kuasa Allah Azza wa Jalla. Kita kena ada orang yang semangat sungguh ikut kita kuliah. Saya ni daripada muda sampai ke berubah ni, duk cerita hal rokok tu bahaya. Tapi lepas kuliah, kita tahu dia lari. Gisak rokok belakang tandas ni, patut mari pula. Rokok ni dia bagai bang, macam pakai durian lah. Nah, ya. mari ok wam, kakak ni sak rokok lagi. Sadi baru ceramah bab rokok. Dia tak leh mana. Boleh jadi mati dia dengan rokoklah dia. Dengar dah cerita orang mati gini. Eh, biasa orang gini ni ambil gambar Eh, Pak cik ni nak mati, ni dia punya gini. Orang ajak mengucap. Kata dia nak ambil gambar tu, tak nak sepatang. Ha, <laughs> jangan kita aku. Eh, pakwan lagi jangan pakwan. Pakwan sepatang pula dah, mari sini. Hmm. Takut dia mau lari Ya. Mari kita pergi kepada ayat-ayat yang kedua. Ayat yang eh, tak habis lagi tadi. Kurih tak dengar kata. Maka sifat terpuji jin ini juga selepas mendengar bacaan Quran dan mendapat petunjuk daripadanya, mereka terus kembali berdakwah kepada kaumnya di kampung mereka. Kita kata alhamdulillah. Mana dia? Dia dengar, dia berdakwah. Sedang ada setengah manusia yang selepas mendengar kuliah dan tadabur tidak tahu dan tidak pernah balik cerita hatta kepada keluarga yang terdekat, apatah lagi untuk berdakwah dan menyampaikan ilmu kepada orang lain. Ha, nah, ini sentak abanah sikit ni. Nah, kita nak cerita kita ni, biji baik pada kita. Ayat ini menunjukkan bahawa bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus dan dibangkitkan kepada manusia, baginda Rasulullah juga diutus kepada kaum jin, golongan jin ini tidak apa ni tidak ada rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah rasul yang diutuskan kepada manusia dan jin juga. Ada sebuah buku yang ana baca uh, beriman kepada malaikat. Buku ni uh, ada dalam YouTube kita dah, dah sarahkan. Kalau tengok buku yang terbaik lah uh, ada ke sini saya tak pasti. Cuba tanya toke. Okay. Buku Sulaiman Al Ashkar siri-siri beriman kepada Allah ada. Buku Sulaiman Ashkar siri beriman pada Allah, beriman Allah, beriman Rasul, beriman malaikat. Ada kita Eh, rukun iman tu insya-Allah yang kita ana terjemahkan ni, insya-Allah kita akan mari saruh kita tu. Suatu, tak, ada produk, kita tak ada dah, tak ada nak jual dah. Dia mau nak beli ni. Dalam buku tu dia cerita ada di kalangan uh, apa ni? Jin ni hantar surat ke mufti. Mufti manusia. Minta fatwa. Ada cerita dia tu. Saya rasa saya tahu je. Saya, saya kita baca cerita tu. Jadi boleh jadi wallahu alam. Dia manusia ni gini. Jin ni kalau waktu dia nak jumpa kita, dia boleh berupa. Dia boleh berupa manusia. Boleh dia boleh berupa dengan macam-macam rupa. Kita habiskan cerita lah. Buku ni baca sendiri dah. Nak no, baca pun tak habis dah ni. Ni baru bab satu. Baru hari pertama baru duduk. Duduk sini, tak ada tujuh hari, tujuh malam duduk sini, tak habis. Pak mana cerita jenis ni? Ha, jin jumpa manusia. Guru saya, hari ni cerita jin ni banyak mistik sikit alam ni. Zahro dia tambah dalam buku ni. Jarah ni sejarah. Mungkin orang lain tak dapat sana ni. Anak belajar di Madinah, salah seorang guru di Masjid Nabi, nama dia Syekh Atiyah Muhammad Salim, rahimahullah ta'ala. Dia cerita ketika cerita tentang jin, tafsir surah jin, dia cerita. Dia kata satu masa Syekh Abdul Aziz Saleh, Imam Masjid Haram, Masjid Madinah, khatam kitab. Dia ngajar kita, dia khatam. Bila dia khatam, anak murid ini mari salam lah. Biasa kan? Bila habis kita tu kita bersalam. Jazakallahu khairah, barakallahu fi, terima kasih Syekh. Minta halal ke ilmu. Dalam bahasa kita kat, minta halal ilmu lah dah. Saya balik. Biasanya Syekh Syekh Arab ni, Syekh Masjid Nabi ni, rumah dia tak jauh sangat daripada masjid. Dia balik dia tak naik kereta, dia jalan kaki. Sebab apa jalan kaki? Waktu balik tu dia baca Quran. Nak sapa rumah dia tu mungkin satu juzuk, dua juzuk Quran dia lalu. Orang-orang yang alim masyaAllah. allah Kita ni kalau tak baca Quran, baca muka lain pun tak ada juga. Dia jalan. Tiba-tiba sapa tengah jalan. Bunyi orang bagi salam. Assalamualaikum Syekh Waalaikumsalam Mungkin Syekh ni orang bisa juga orang alim Kalau kita lagi tak ada Mai Ibu Salih tak ada tua lagi ni Dia kata mana antum? Siapa kamu? Dia kata nahnu kami Murid-murid tuan yang mengaji di masjid Nabi Tadi khatam kita Minal jin Dari kalangan jin Mana kalau kita lari tak lagi <laughs> Ini larinya pergi anak-anak murid nak cek mana dah Syekh kata baik. Dia kata, kenapa mari sini? Dia kata, kami nak salah tadi. Dia boleh jelmakan dia. Syekh nampak, tapi orang lain tak nampak. Lama hala tangan Syekh duduk begini. Buana Syekh boleh. <laughs> Pahala-hala tangan tak. Ha. Jadi dia mari tunggu tengah jalan nak salam dengan Syekh. Sebab dia tak mahu orang lain. Orang lain uh, tengok. Ha. Ini ini riwayat daripada Syekh Hatiyah, daripada Amla Aziz Saleh. Rahmatullahi ta'ala alamah syayikh. Maksudnya, jin tu dia boleh berupa dengan macam-macam rupa yang ada. Uh, dalam buku buku Mekah muka ramah yang saya tulis ada satu cerita cerita masjid jin. Kau ada dengar masjid jin? Cerita masjid jin di Mekah tu. nama dia masjid jin. Pada malam tu nabi ada temu janji dengan jin. Jin mari nak jumpa kuliah perdana untuk jin saja. Manusia jangan ikut. Hak dia ngaji di masjid ni umum. Pakai nak tanya. Jadi jin minta dengan nabi sallallahu alaihi wasallam minta nak nak kuliah khas. kuliah perdana untuk jin. Jadi Nabi pergi. Bila Nabi salah pergi, dia bawa sahabat nama dia Abdullah bin Mas'ud. Sahabat. Ibn Mas'ud, mari ikut aku malam ni. Sapa di tempat masa tu, tak ada masjid jin, tak ada masjid lagi. Tanuh kosong lapang situ tu. Sapa situ, Nabi buat garisan. Dia ambil kayu, dia buat garisan bola ke Ibn Mas'ud, naam, ijlis funah. Muduk sini jangan keluar daripada garisan. Ha. Ilmu garisan tu, tak, tak ajar lagi ni. Ha tu kena khas lah ada kerahnya, ada gapanya. Ha nah, dia tak dia ajar. Tak dia main-main muka pelik-pelik ni. Tak, nah, rugi kita. Main public ni live pula ni. Dia mari susun. Bila masuk kata aku masuk dia ni. Uff uh, pelik dia tu. Dia mari kaki kecil macam kaki anjing, kepala kambing. Macam-macam rupa -macam dia ada. Iduk tengok. Dia buat ni dia tak ada jujuk gini, dia duk tin atas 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 atas. Dia tingkat naik. Lama lah nyob kuliah apa Nabi? Siapa aku tertidur. Dia tidur dalam garis dia tu. Nabi kata jangan keluar, keluar kena pijak kau ke jin. jin ramah malam ni. Perdana ni ceramah Itu sini. Sampalah sudah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada jin. Barulah dia kejut Ibnu Mas'ud. Salah satu daripada soalan jin lepas dia ambil ceramah, dia kata ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Tak ada ke rezeki? Makan-makan tak ada. Ha. Nabi sebut cerita jin ni mengini pala kita. Rupanya puak kita ni no jin. Kalau ada ceramah perdana, pengerusi kata, tuan-tuan jangan bimbang. Ceramah perdana malam ni makan yang disediakan. Tidak gitu kena pengerusi masjid bagi tahu. Eh? Makan yang disediakan sebab rupanya kita pun ada noro juga bahagian makan-makan. Kalau tak nak makan tak mari ya. Yeah. Maka Nabi sallallahu alaihi bagi tahu, semua tulang-tulang yang disembelih dengan nama Allah mana makannya halal itu makannya kamu rezeki kamu makan tulang-tulang itu rezeki jin betul lah kalau kita makan sup tulang jangan duk kikih perang api tinggallah sikit tak. takut jin nak no, nak no, mari jin mari nak no, tak ada berapa satu dah ni ni kata tulang saja tapi dia makan tulang ha, itu hak cerita kata jin makan asap tu saya tak jumpa riwayat tu. Cuma riwayatnya daripada almarhum Datuk Ismail Komuh cerita. Ingat deh, Datuk Ismail Komuh. Dia ke banyak cerita tentang Darus Sipak, Darus Salah Dia kata jin makan asap. Ha, jadi pasal tu dia dia gura tapi sini. Sebab itulah tuan-tuan yang duk main asap ni, adik pada jin. Ha, sebab dia bagi sepatah senyap kita. <laughs> Allahu akbar. Allah. Almarhum Datuk Ismail Komuh. Allah Allah yaghfir lu. Jadi dia minta makan ya. Eh? Jadi Nabi kata semua tulang-tulang ni yang di... sebab itulah Nabi kata la tastanji bil azmi. Jangan kamu istinja dengan tulang. Sebab tulang tu ta'amu ikhwanikum minal jin makan al jin. Jadi, jadi saya, kita nak interaksi macam mana saya pun tak tahu. Siapa ada orang tanya kalau macam ni kita tulang, ustaz. kumpul tulang tak? Kumpul tak setepak tak? Kita pun tak tahu juga macam mana Di mari makan masa mana. Bila cerita masa cerita hari ni ada seorang ustazah respon dia kata ah ustaz betul. Kata awak tahu mana betul. Mu tengok ke jin. Dia kata malam tu dia buat sup tulang di rumah dia. Tengah tidur tengah malam bunyi keruk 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 kena dapur. Pahaya kan dia ni? Bunyi macam orang duduk makan tulang di dapur. Kata yo lo kau cakap molek. Kalau tak cukup tulang, tulang awak dia mari. Dia mari makan agak susah. Jadi bolehnya mikir lagi tu. Sebab bila kita cerita lagi tu dia mikir macam tu. Kita kata tidaklah siapa mereka begitu sekali uh, pada jemaah sekalian itu dia panggil minal jinnati wan nas jin itu satu benda yang cukup berat baiklah Pakuan uh, ada kita ni sifat teguh lah jin ayat ini tengok menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus dia pakai pada manusia begitu juga pada jin uh, golongan jin tidak ada rasul Rasulullah SAW adalah rasul yang diutuskan kepada manusia dan jin juga kerana itu Allah Taala tarik beberapa golongan jin ini mendengar al-Quran dan balik berdakwah menyampaikan kepada kaumnya dia jadi utusan kepada utusan. Jadi pendakwah mubalik dia. Ini juga ini menunjukkan bahawa juga bahawa golongan jin ini mempunyai tanggungjawab syarak mukallaf seperti manusia buat dapat pahala tak buat berdosa. Ini juga menunjukkan bahawa jin faham bahasa manusia. jin boleh faham bahasa manusia. Mereka dapat melihat dan mendengar alam kita Namun kita tidak dapat menampak dan faham bahasa mereka. Timbul soalan. Ha, soalan ini menarik. Ini. Dikatakan yang dilontar dengan api tadi adalah syaitan. Jin. Yang mendengar Quran puak, jin. Apa kaitan dia? Ha, jadi yang lontar itu syaitan. Yang dengar Quran ini jin. Apa kaitan? Jawapannya, makhluk yang dilontar dengan api bintang, api bintang, tahi bintang itu, dia terjemah api bintang kita kata tahik bintang kau orang tak guna bahasa bahasa kampung tahik bintang ni eh api bintang boleh payah kau tu dia? dia panggil Syihab. Matthew nah api bintang nama dia bahasa Malaysia tu kita tanya editor lalu sini. biar dia bertanggungjawab ah ha? api bintang terjemah betul kau? Ha, dia betul ke ha ni biar siapa-siapa yang kacau Lihat api bintang ni ha ha tu Ni dia kata dia yang, yang dilontar dengan tahi bintang itu ialah jin. Ini kerana jin yang nakal dipanggil syaitan. Sama seperti manusia yang jahat juga dipanggil syaitan. Minal jinnati wan nas. Semua yang jauh daripada ketaatan Allah sama ada jin atau manusia maka mereka adalah syaitan. Sesiapa yang menderhak kepada Allah maka mereka adalah syaitan jin dan manusia jenis bangsa syaitan sifat. Ha, jelas itu. Kalau kata jin, jenis. Bangsa jin. Keturunan jin. Manusia, orang manusia. Syaitan sifat. Boleh faham dah? Ha, syaitan sifat. Mana tengok orang jahat, syaitan lah tu. Ha. eh? Iblis. Ha, Iblis anak-anak dia, anak-anak jin. Kana minal jin. Allah tak sebut. Iblis, abang kan cerita nak cerita tak mau sembah apa? At maaf, tak mau sujud pada Adam itu iblis. Fa fasakan amri rabbi kana minal jin. Iblis tu mari daripada jin, bukan mari daripada Azazil tadi. Ha. Dalam surah surah Kapi, kana minal jin. Cuba tengok ayat. Hal ini boleh dilihat dalam hadis yang diriwayatkan tentang syaitan diikat di bulan Ramadan. Iza ja'at Ramadan futihat abu'abul jannah wa gulliqat abu'abul nar wasufidati syaitan diikat syaitan-syaitan. Maka itu syaitan tu sendiri tu jin. Iblis tu popok dia dah. Popok jin. Syaitan curi dengar dan jin ikut juga. Maka apabila dilontar kepada syaitan, jin yang ikut itu juga kena lontar bersama. Jadi dia kata syaitan dengan jin itu hak tulah. Syaitan itu hak jahat. Ayat ini juga menunjukkan kecerdikan jin. Mereka mudah mengesan sesuatu yang baik yang menyebabkan mereka percaya dan menerima Al-Quran Beradab dengannya Mereka mendengarnya dengan khusyuk Lalu mendapat manfaat daripadanya Jin yang beriman adalah lebih baik dan lebih cerdik Daripada manusia yang tidak beriman Dengan dengar sekali Al-Quran Tapi mendapat manfaat Jadi kerana itu Kita kena dengar dan tadabur Al-Quran Kerana kerjanya ialah membawa manusia dan jin ke arah jalan yang benar Jalan yang diradai oleh Allah perintah dan larangan yang ada dalam Quran semuanya baik dan mempunyai maslahah kebaikan dan kepentingan. Inilah kelebihan jin yang baik. Mereka mendengar Al-Quran dengan khusyuk, memahaminya, dapat mengesan kebaikannya. Sekali dengar terus beriman, apabila mendapat kepahaman, dia tidak hanya duduk diam, tapi balik berdakwah. Jadi kita belajarlah dengan ilmu jin ini, iaitulah ilmu dakwah kepada Allah Azza wa Jalla dan mudah memahami mudah mendengar mudah apa ni mudah buat analisa yang baik kita mengatakan alhamdulillah jadi tulis ni mana ada kita tu tidak benarlah kata-kata yang mengatakan bahawa sejahat-jahat manusia sebaik-baik jin kita kata tidak jinnya baik-baik Dia jahat jahatlah dia wallahu alam tamatlah kita uh, ulasan kepada bab yang pertama hari yang pertama dalam buku yang besar ini insyaallah uh, masa uh, penerbit kita ni tulis buku, cerita, ada cerita kita anak baca buku kisah benar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kisah ghaib dari Nabi. Dia lepas habis habis tajuk, dia letak kod sini. Kita scan, dia keluar dia punya kuliah, kuliah asal. Hak ni pun kalau boleh di diletak juga mana depan? Tajuk ada dah? Ah, bisa. Hari ni depan, hari tu duduk belakang. Ah, ada. Lepas jawab apa eh. Ini. Mana sebelum buka belum buka apa ni? Kitab tu tekan sini. Cuba tekan. Nak tengok. Kau tak ada lain pun. Tak jadi hari ni, cari je dia. Ha. Cuba tekan jadi. Keluar. Ah, ha. QR code ni. Ah, ha. baru betul. Tak? Kita tekan sini, keluar tak payah baca, pakai dengar tengok analisa ada sini. Allah akbar. Jazakallah khairan. ini di antara apa ni kepentingan kita zaman kita ni. Keluar eh. Keluar guna tak tekan lagi tu. Eh? Ada, alhamdulillah. Ha. Alik muslimat jadi. Ha, jadi. Jadi mudahlah. Mana kita dengar, kita baca. Dengar, baca. InsyaAllah usaha-usaha sedang di, dipergiatkan. Sekarang ni saya sedang semak uh, tafsir surah Al-Insan sudah ada. Uh, yang dah siap dan yang cetak, surah Jin, surah Al-Kahfi sudah ada. Surah Al-Kahfi sudah ada, surah Al-Insan akan baik. Right. Uh, sekarang ni kita sedang usaha nak terbitkan tafsir surah Fatihah yang baru khatam dua hari lepas. Dan insya Allah kita akan kembar tiga. Fatihah, uh, tiga kul, kembar empat. Sebab dia sinonim tiga ni. Empat ni, Eh? Ha? Itu ha, cerita lain, ini orang-orang cakap tafsir dulu ni. Arkanul Iman Abu Sahar iklan. Eh, Arkanul Iman akan di, akan di, apa ni, dilancarkan. Bila tu? Boleh? Oh, lama lagi. Ingat ke boleh sepuluh ni, boleh start dah. Ha, bersedia dah kita. Satu kitab yang cantik, ditulis oleh beberapa orang pensyarah di Universiti Madinah, nama dia Rukun Iman. Waktu anak belajar dulu, diberi tugas untuk terjemahkan kitab ni, dan sangat menarik. Sebab dia simple. Kalau kita baca, mudah sangat nak faham. Rupa-rupanya perbahasan tentang akidah ni tidak payah. Yang payahnya bila kita capu dengan benda-benda lain. Capu dengan falsafah tu. Dia takluk sana, takluk sini. Akhir kali kita pun sukar untuk memahami. Jadi benda mudah. Kata orang benda muda yang mudah kenapa di, diperpayahkan. Jadi setakat itulah dulu. Kalau ada soalan-soalan yang berkaitan dengan penulisan ini, dipersilakan. Dan uh, selepas ni kita ada sesi uh, tanda tangan lah kita kita yang ada ni insya Allah. Baik, ada soalan, Fadhil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. kebenaran ini bahawa surah Jin ni, kita tentang mengenai ha? bagaimana semua diberi di wahyu. Sallallahu alaihi wasallam. Uh, katakan yang bahawa Jin mendengar bacaan tersebut. Mm -hmm. uh, ada tidak kisah ataupun ada yang ha, uh, menyatakan bahawa surah apa yang dibaca oleh Rasulullah yang membuatkan jin dia boleh uh, mendengar dan memberi dakwah kepada uh, kaum dia. Kaum dia. Wallahu alam dia tak, dia tak sebut. Dia kata pada malam tu Nabi kita baca di nakhlah baca Quran tapi jin dengar jin cerita balik Allah Taala cerita balik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau tengok isi tadi sami'na Quran ya hadi ila rusdi agak-agak nak kesan surah apa yang dia baca tu Nah, kita semak mula macam tu. Insya-Allah. Kalau ada riwayat boleh kita tambah nanti nah. Ya, tapi setakat ni kita pun tak tak jumpa. Sila. Ada lagi saya dah. Sahabat kita ada nak tanya apa-apa? Kau dia tak faham bahasa kita tadi. Boleh. Sebab dia capo-capo kelate sikit. Ain salah. Salah berasa. dengar uh -huh. tak boleh lihat? tak ha? boleh yang dia nampak tu. Ha, ha. Ha, itulah sebab tu sepupu dia seorang ustaz yang hebat juga pentawa ni. Saya kata macam mana masalah sepupu awak ni? Dia pun memang pening juga. Sebab dia kata dia dalam dilema budak tu. Bila dia nampak benda raib, susah dia nak hidup. Ha, jadi kita tak nampak ni sebab kita senang. Kalau kita nampak payah kita ni. Ha, Negeri dalam tandas tu kena baca doa dulu. Pasal satu orang, orang kata tak boleh buat pintu apa ni bilik air dalam bilik tidur sebab ada kawan sebelah tu kita kata oh, sukarlah memang untuk nak menangani masalah tu nanti saya hubungi balik ustaz tu apa cerita sepupu dia yang yang menceritakan cerita jin tadi tu wallahu alam hmm. Kita tak boleh nak percaya 100%. Macam sadalah, boleh jadi talbis iblis pada dia. Cuma kita kena tengoklah Macam apa peristiwa yang dia cerita tu. Ha, kalau melakukan dia tahu benda baik juga, Itu ha, tu benda lain dah masuk ha, masuk. Jadi jangan mudah. Saya pun tidak mudah percaya. Tak kagum dia kata, Din suka dengan ceramah tadi. Cuma <laughs> cuma bila dia kata, kita tersengih suka. Oh, kata, bah, hebat juga aku Din pun nak dengar. Ha, gitu je lah. <laughs> Itu suasana yang ada. Tapi kita kata kita nak total 100% memang suka. Benda baik, ayah. Ya. Wallahu'alam. Ada lagi soalan yang terakhir. Assalamualaikum. Salam. Saya ada soalan. Sebelum tak pai muallaf Sebelum ni kami ada juga terus bayang halal yang ada butik. Sekarang ni kami tak muallaf. Apakah kali kali sebelum ni yang non muslim yang non muslim? Apakah kali kali masih akan Mengikut kita ke? Sebab macam anak saya, dia tanya saya Papa yang sebelum ni macam mana? Mhmm Sebab ada orang kata alter kan? Alter semua kan? Uh, ya alter Dia tanya Sebelum ni macam mana? Dia nak buat apa? And sekarang tu masih dekat rumah saya pun, Tak tahu nak buat apa sekarang Dengan fikir macam mana Ialah bila kita dah bertukar daripada dulu, kita percaya kepada benda-benda tadi. Objek-objek tadi ada kuasa dan apa. Jadi sekarang ni Alhamdulillah Allah kembali kepada kita ke fitrah. Kita hanya kuasa yang powernya iaitu Allah Azza wajalla semata-mata dalam bak pergantungan hati kita. Ha, dalam bak pergantungan sebab-sebab kebiasa makhluk tak ada masalah. Sebab ada orang salah faham. Bila kita kata kita tak boleh doa kecuali kepada Allah. Tak boleh minta kecuali minta dengan Allah. Dia kata kalau macam tu ramal, lah orang syirik atas dunia. Pergi ke pergi ke kedah nak minta makan minta dengan orang penjual. Nah, pergi mahkamah minta dengan peguam. Jadi kita kata itu karut punya kefahaman. Maksudnya kita tak boleh minta lagi pergantungan kita tu dengan makhluk-makhluk dalam bab pergantungan hati kita. Jadi sekarang ni berhala-berhala dia panggil berhala lah. Yang tu kita kena keluarlah daripada rumah kita tu supaya kita tidak ada lagi pergantungan kita tu dengan dengan makhluk yang memang tak ada power. Memang tak ada kuasa pun dia. Cuma bila kita jadi kuasa, boleh jadi masa itulah jin mari duduk, duduk tunjuk benda yang pelik-pelik yang berlaku. Kita kata itu itu di antara kita kena bersihkan. Yang pertama keyakinan kita dan kita cuba, cuba bersihkan uh, rumah kita tu daripada unsur-unsur yang ada kaitan dengan kepercayaan-kepercayaan mistik yang yang lepas. Hmm. Nanti lepas kita detail lagi lah. InsyaAllah. Jadi tamat sekat tu dulu. Kalau ada soalan boleh mari sini. Sebab hari ni hari cuti ni ramai orang lagi kenduri ni. Nah, Jadi kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in. rabbil alamin.